Mama bu sene. User left your rasa account. Rindu, rasa bingung. Tapi apa yang kau jadi, Limbet? Rintihanku, oh I miss you. Kau tinggal lah, Limbet. Asal kau jadi partner, sudah. Jadi partner aku main Limbet. Dah masuk dah. Apa? Aku, apa, aku jadi apa, also, apa auto rifleman. Auto rifleman Panada. Limbet, isi dah format dah, Limbet. Ha? Isi dah format dah, Limbet. Dah, laju dah ni. Dia beli baru. Don. Lama ni. Laptop lama. Eh, apa pasal sangkut kalau loading page ni? Dah boleh masuk? Dah boleh masuk. Kau dah bismillah belum? Aku siap baca ayat kursi lagi tadi. Weh, ramai dah masuk. Kalau kau tak baca betul, dituntut depan pintu syurga. Baik kau berhenti sekarang baca ayat kursi. Aku baca ayat pada kerusi sebenarnya. Cuba kau explain lawak macam tu depan Allah SWT. Nanti tengok apa jadi. Memang kena tanyalah. Apa nama mu Jikin? Ha? Kira pula nama mu? Nama aku? Ya. Nama aku King! King apa? King Kong. King Kong. Yes, nampak eh, korang semua tahu lawak itu. Maka tak lawak bila dia ulang. Kenapa bila si Adil buat bunyi macam tu, aku terbayangkan orang bola lepas menancap. Kalau aku buat bunyi apa pun semua kau cakap aku menancap. Tak benar, tapi teruskan. User joined your channel. Berat 39 kilo squad leader. Apa? User left. Dah boleh masuk. Tu tengok dia. Ah, dah. Aku entah kenapa auto masuk. User left your channel. Okay, sebab aku handsome. Oh yeah. Masih. Oh yeah. Keep a rolling baby. You know what time it is. Confirm dah boleh masuk. Kan tekan masuk. Channel. Boleh pertama kali. Apa dia? Oh, lagu tu pun ada juga. Lagu apa? User left your channel. Siapa nyanyi tadi tu yang pertama kali tu? Pertama kali? Masih ni masih. Tiba-tiba tak diduga. User left your channel. Tak berdiri di hadapan user mata. Tak, antara tiga tu kau prefer mana satu Zat? Apa dia? Antara tiga trio tu, karyo tu, mana satu kau pilih? Uish, aku tak gay tu. Dia mesti ada satu favourite je lah masa zaman tu. Aku tak, aku lebih pada 42C bro. Oh, 42C? Oh, okay. Oh, Fiona lah ni. Guys, jangan masuk dulu, disconnect dulu. Alamak. Sebabkan dia nak restartkan mission. Okay. Alright. Bye. Okay. Okay. Semua unit. User left your channel. Kejap, aku tengah masuk, kena keluar balik. User joined your channel. User joined your channel. Connect. Sani mana? Sani. Yo. Kau dengan tuan. Tadi aku dua kali kan, aku pilih engineer. Lepas tu aku apa pilih engineer punya slot. Loadout. Dia pandai reset sendiri ya. Because tak ada weapon. Lepas tu aku tak boleh buka inventory lepas tu. Oh, okey, kejap. Sebab kata Abang Zuri ada puak pula, aduh. User joined your channel. Ace Compact, Graf kena masuk ke? Ace Compact, ada ke saya? Yang Graf ni, Graf, GREF. Ada ke saya? Ada. Pertama kali. Ada ke? Masukkan Graf kan? Ada. Tak ada list tau, kita orang tambah sendiri ya. Tonton sekalian, password kodok kan? Bisa. Allah Akbar. Siapa? Belum masuk lagi. Sama, masuk lagi. Tunggu je dulu. Tunggu saja. Ya, dapat announcement kita masuk, kan? Oh, tak payah masuk server dulu. Tak masuk game lagi, mananya dulu lepas ni dulu lah. Tapi masuk server lah, standby dalam server. Game sebelah dah, dah masuk. Haa, dia punya IP, case pick.
Sabar, ada apa perlukan ni ketua orientasi? Dekat Facebook sudah. Oh boh. Okey, yang barisan belakang semua tepuk tangan. Yang barisan depan bunyi sini pom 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 pom. Mana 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 ada? Dekat ya, yeah, aku tak nama kau. Ada. Oh, tapi misi aku minggu depan ni akan jadi misi full blown invasion. Eh, rentak masih tak masuk. Ini perang serius punya, perang army punya. Baik. Helikopter lawan helikopter, kereta kebal lawan kereta kebal. Wow. Pisang lawan pisang ke tak? itu kau jangan offer kau kuat. Silent lah, silent. Kevin? Kevin? Ya. Fitri cari. dia nak lawan dia punya pisang. User left your tunjuk channel. Sikit dia ni, Kevin bukan sebarang Kevin, okey? Kevin ada lemang. apa selorot? Apa aku tak ingat tu? Selorot lah. Ah, kita panggil selorot. R, mana ada Sarawak R? Selorot. Bunyi. Aku dengar macam ada hash tadi kat depan. Oh yo. Tak ada bunyi hashtag ni. Tak tahu. Kenapa? Tak, selorot aku tengok apa benda. Ya, sebenarnya macam ni tepung sagu yang dicampur dengan gula apung. Dia buat macam jelly sikit kan? Yes. Yang dulu jual dalam apa tu, macam plastik juga. Dia kalau dia macam lilit siput guna daun apa tu? Bawan, kau sebut mana tu? Krik. Oh, tuan tak salah set. Salah channel. Salah channel sudah. User joined your channel. Salah channel. Malaysia user joined your channel. Server. Oh, ping dah cantik 59. Dah masuk. Dah, aku tak masuk lagi. Aku tengok dekat interface yang mula-mula ni. Kembali padaku. Gai waktu dulu. Sekejap, tak boleh tutup ke yang suara perempuan cakap ni? Ha? Suara perempuan cakap? Boleh. Yang angkat team speak ni tu. Boleh. Oh, aku ingat kau dah cakap aku perempuan. Tuan. Ini masa Rumi Azad. Aku macam sial lah. Azad terus diam. Gila budak mana siap berani ni aku, hai. Asura, kau tarik ni sekejap. Siapa? Berada mana ni? Okay, boleh masuk semua. Dah. Okay. Alright. Bang, enhance movement ada your channel. Boleh. Itu. Ni tak ada stick. Balon lah pun nak pakai pun. Alamak. Yes. Okay. No restriction. Aku tahu semua. Aku tahu apa ya? Mampus. Itulah, tahu tu. Pertama kali. Server address dalam description kan? Yes, bos. Jangan ambil personal dah. Apa? Itu kau kena check seorang-seorang tu. Apa lock dia? Kalau dia on personal arsenal pun kan dia ada keluar error. Pap sekali kan. Dah tahu lah dia letak orang pekat. Masalahnya Sani, kau janganlah sebut bentu. Kalau kau tak sebut, orang tak tahu. Kalau guna arsenal ni, lebih dia macam lahanat ni lah. Cakap kotak-kotak kat sini, jangan buka. Confirm ada akan pergi buka apa ni. Apa lahanat nak? Contohnya, aku bawa kereta sebuah, aku tak kat tengah-tengah jalan. Tiba-tiba kerumah kereta, aku letupkan kereta tu. Nama sebelum Hassan Main dah? Ya, yeah, benar. Hassan Main. Malaya Regiments. Tu ideal dah lah. Kiranya yang ni BAK kat medical vehicle dengan facility je lah kan? Yes. Back to old school. Abah Azrin punya macam tu. Satu pun kan? Pertama kali. Eh, diam lah Pawan. Kalau sekarang pertama kali mula-ula. Aku lupa diri dah.
Buatlah dua kali Ajib, wajib. Ideal kena pakai mode RSS Graph. Kau punya khutbah apa tak masuk radio kau tu? Kalau Graph pakai kan? RSS Graph? Ada. Pakai. Apa tak? Kau punya khutbah apa tu yang terlepas masuk? Madi tengah bagi ucapan. Oh, Madi. Okay, salam dia. Tinggal suruh dengar apa? Something deleted. Tak ada ke? Tak eh? Nama server Clan Asus kah? User was moved out of your user left your channel. Ya betul, Rendu. 15 Melayu Regiment terbalik. Pertama kali. Kau dah kenapa setan? Ya, tak boleh masuk server ni. Aku masuk pisang. Tak boleh masuk lagi kan? Tak masuklah. Boleh. Pak Katong Kelantan, slack. Apex single play here. Oh tak apa, cuba masuk sekali lagi. InsyaAllah kali ni berjaya. Pertama kali. Eh, anak ni. Aduh. Teruja kawan tu. Teruja bakal kau. Teruja. Rumah tu. Abang Azrin pergi solat. Oh, okey. Solat tak boleh ke macam mana? Tak ada, dia macam komat. Sekarang kita join lah. Aja. Dia kalau kat sana, kau apa sekarang? Kat sana, aku pun tak pasti. Kena tanya Doraemon. Password apa eh? Password pisang bang. Tak. Pisang lah bukan pisang bang. Pisang. Pisang kau. Pisang abang. Okay, okay. Kalau pisang abang, kita kena dekat. Okay, Tengku. I love pisang. Lek, Tengku. Aduhai. Pertama kali. Tak bunyi lagi. Aduhai. Macam radio rosak lah. User left your channel. User left your channel. Dah belah. User left your channel. User joined your channel. User left channel your channel. Switched. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Tak habis-habis lagi pertama kali wey. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Naik. Lagi boleh sekali lagi. Jom. Alah, sama lagi. Eh, tu. Sani. Mana Sani? Sani. Yes. Main detector pakai yang sticker atau yang biasa punya vanilla punya? Kotak. Stick. Kotak. Be. Ya. Pergi sini, Beh. Kotak ni, Beh. Oh, kotak ni. Okey. Alright, Beh. Pulak, Beh. Ada scope eh. User joined your channel. User joined your channel. Pertama kali. Oi. Udah berjangkit pula lah. Jangan berjangkit sangat. Eh, ketuk apa ni? Ada ketuk sangat. Kita dah bawa medical vehicle tak? Pasti. PK ni nak bawa PK ke tak ni? Kalau bawa medical vehicle boleh lah bawa PK. Okay, tak reasonable. Tunggu Tuan Tanah. Tuan Tanah pergi semayang sekejap.
Roger. Eh, ammo memang limited. Aku buang lah PAK aku. Pertama kali. Eh, Neko mana Neko? Neko. Neko pun masuk tu, Neko, Neko pun masuk. Lepas. User joined your channel. Sini, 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 lepas. Barang kat kotak tu. Sini, sini, sini. Neko. Haa, sini. Scroll sini, scroll sini. Pertama kali. Oh, mana Neko? Lama. Di mana dia Neko ni? User joined your channel. Pertama kali. Oh, ayat habis lagi. Tengah habis lagi. 6 User joined your channel. Pertama kali. Dengar gila. Tukar holo. Sanggup lagi pakai insight. Ada ide lah. Ni pakai fokus apa? Okay. User joined your channel. Kunci 69 lah. Tapi kunci 69 eh. 69 kau orang dah pernah. Kau we. Siapa? Ah, untuk Sas. Neko mana Neko Neko? Dah sate. Saya Neko siut. Suruh siapa? Mana Neko? Ya, dia tak Neko ah. Menyakit hatiku. Mana skop kan skop? Pertama kali. Lupakan saja cinta suci kita. Pertama kali. Skop di mana? Skop. Sini, sini, sana, kotak hijau hujung sana. Ada designator punya bateri ke tak? Oh, ni. Dalam tu, dalam kotak ni? Tak ada? Bang. Tak ada bang. Ada siapa? User joined your channel. Aku tu sebab tadi aku mati. Aku DC. Okay, ni file lain Azhar. Ni lain punya file ni. Sali ni memang habis. Minta balik siapa yang ambil tu. Siapa? Dia ni, Sali ni banyak 250. Yang satu... satu liter memang tak ada, memang tak ada. Kotak tu tak ada. Lalu dekat medical base saja. Alright. Soal undangan kau memang ku lupakan. Oh dah petak. User joined your channel. Iku berantakan. Those. Yo. User joined your channel. Yeah. Hey, Neko. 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 Masuk Sas. Baik, Pan. Neko. Neko. Belum masuk lagi, belum masuk lagi. AFK tu. Eh, sini for medical apa yang penting ah untuk bawa. Eh, spectator tolong invite aku, tolong. Tolong. Bandage. 10 bandage. Bawa banyak elastic bandage. Elastic basic. Ah, elastic bandage paling banyak ah. Okey, aku akan masuk 10 elastic, 10 packing. Ni untuk medic. Untuk medic 40 lah. Macam apa auto injector ni semua. Ah, oh, sudah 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 sampai. Morphine, epiphen. User joined your channel. Bawa lah. This Azad checking on channel 66. Loud and clear. Be loud and clear Azad. Terus. Aku jadi saya kat asyik terus. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Dengar. Dengar. Eh, Neko mana tu? Masih cari Neko. Neko? Neko? User joined your channel. Sekejap. Apa ni? Make it habit. Kita ambil 77.7. Neko? Make it official lah, non to radio ranger lah in future. Oh ya. Halo Dom. Ni. Sekejap aku tak set lagi lah.
Tak selain tak? Ingat dah siap. 77.7. Okey, kejap. Baru set. Tunggu radio check. Lain. Balik. Unit sini. Senang. Okay, nak join user left your channel. Kejap, aku invite. Tekan you. Aku klik unit. Alang. User joined your channel. Ini bukan tengok punggung, okay man. User joined your channel. Kejap, aku invite. Invite lah. Okay, selain ni masuk. Okay. Tak, Aiman kat mana? Oh, Aiman dekat Alpha. Sekejap, aku invite. 36 Mana aku tahu kat mana, tak sampai. Eh, kau squad leader alpha lah, beh. Tak sampai lah. Oh, aku ni dah lama dah dulu lah. Dah, kau nak lead ke apa? Enggak masuk aku. Tak, aku tunggu je lah. Ya, sebab dia ada masa 3 bulan. Dah, aku dah lead. Eh, Raf, kau ambil attack chopper ni, Raf. Kita punya patch tak ada. Invite. Kau pergi nembak air ni. Engkau tak ada dapat wan. Okey, dan aku dah invite lah beh. Kau pakai pak on ni. Ya, dengar. Dengar. Apa ni 77.7. Ranger 77.7. Radio 45. Ni sini. Apa ni Lambert, kau ambil apa Lambert? User joined your channel. Rifleman. Aiman, kau ambil apa Aiman? Rifleman. Aiman, apa ni Aiman, kau tukar ambil engineer Aiman. Pergi kotak Arsenal, pergi kotak Arsenal ambil Ranger. Scroll down, pergi kotak ni, okey. Scroll down, lepas tu ambil Ranger. This is Ashraf, the chat. Loud and clear, Ashraf. This is Lambert, radio check. Loud and clear, Lambert. Frequency. 77.7. Sorry. Beh, kau selalu main kan, Beh? Okay, selalu main apa? Aku banyak main Rifleman. Rifleman lah, okay, tak apa. First thing Rifleman kalau kau. Okay, Hakim apa ni? Heavy gunner, okay. Okay. Aiman, kita ada dua orang baru. Hakim ni. User joined your channel. This is radio channel. Oh, thank you, Beh. User left your channel. User joined your channel. Neko, kau pergi tim Neko. Neko, tepi. Ya, tepi. Ya Allah, tolong aku. Tepi. Ya. Hai Neko. Hai Neko. Hai Neko. Hai Neko. Saya rindukan stream Neko. Kita orang cuma rindukan stream je Neko, tak rindu Neko pun. Hai Neko. Hai. Okay, bye. Apa dia? Tidak, kejap. Tidak, aku tak nampak masuk lagi. Masuk lagi. Alpha. Hai tuan Azrin. Eh, bang. Scroll kat kotak. Okay. Orang lama. What? Mana pula tu? Dekat hangar. Okay. Ashraf, masuk Ashraf. Sorry. Second IC for tonight, Ashraf. Dah. I love you, Ashraf. Cakap reply boleh, I love you too ke apa ke ni. Okay. Tak romantik langsung. Dia pekat lingga ni semalam, dah kena jerit.
Okay, so kita ada rifleman apa semua. Aku tak perasan pun 80 dalam mana-mana punya kotak kan tadi. Tak ada. Eh, macam mana nak keluarkan GPS lah kat screen? Apa tu, tutup kurungan buka kurungan yang sebelah slash tu. Punya sebelah. Yang sebelah P. Sebelah kanan. Sebelah P tu, sebelah kanan P. Okay, so kita ranger malam ni kita ada berapa orang? Ramai lah pula. Sekejap aku tengok lain-lain semua cukup orang tak? Takut tak balance. Ranger. Ranger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8. Ranger ada 8. Okay, besarnya. Okay. Lain-lain semua main 4-4 je. Tak apa. Nanti kita rekod. Tak apa, tengok macam mana keadaan. Takut nanti dia orang akan minta kita pecah pada 4-4. Tuan Azhar minta dia lagi. Tuan General tak bagi arahan lagi. Standby lah kalau contours kita just divide untuk apa ni, red team dengan blue team je lah. Sebab yang boleh kutuk rumput tu. Okay, so aku dah pecah beri Hakim, Machine Gunner, Ashraf, apa ni, Rifleman, Lambert pun rifle, apa ni, engineer kan? Bukan, sorry. Rifleman. Bear Rifleman, Fitri medik lah. Aiman engineer kan? Okay, Aiman, kau apa ni, tak apa, malam ni belajar aje. Fitri, bawa dia pergi ambil yang selfie stick tu. Dia engineer. User joined your channel. Main detector. Itu aku pericon dekat server yang pakai map kemboja tu. VMH3 ke VMM3? Itu jauh dengan. Daripada arah sana. FPS buat apa? Aku angkat orang sakit. Punya angkat orang sakit. 10 common. 10. Average. Punya angkat orang sakit. Aku 5 pun. Attack chopper ada satu macam disebut ada somehow GPS aku ada problem ah. GPS kau berapa? Tak tahu dia tak keluar. Apa ni frame per second? GPS kan frame per second? Sekejap, GPS. Nak digunakan atau sekejap? Okay. Masa pakai micro dagger. Asus aku, Asus. Okay. User joined your channel. Dengar tak suara aku. Dengar. Semua baik dalam. Salah. Dengar. Azad. Cuba rata check. Tanpa 3 Asus. Kita jadi medic malam ni. Malam ni mission apa ni? Panji. User left your channel. Tak Panji tak ada. Okay Azad, Panji ni? User left your channel. Cuba testing radio. 63 Asus. Panji. Okey, jap. Cuba kita cari penyelamat. Search and rescue. Search and destroy. Search and rescue. User joined your channel. User joined your channel. Barang medik penuh saya. Orang dah Azad ni. Eh, kau dah boleh buat dah arah. Ebah. Kau buat ebah siapa saja? Belum rosak lagi. Nak tanya boleh ke pakai red smoke atau tak boleh? Ino kerja. Red smoke dia nak pakai. User joined your channel. Tak ada salah sama. Tapi untuk marker kita punya lokasi biasanya boleh klik. Macam mana pakai macam ni je? Aku ada. Ya, bila kau nyala bila kau buat keluar kamera tu, kau akan tengok dekat GPS. GPS kau akan ada satu mind detector. Ini dalam kotak ni kau pilih ah. Reformen ke benda. Apa saya kelentong sudah lagi. Kalau aku encik aku memang habis aku kerja kan kau. Tak ada kerja aku pun kena tangkap. Kalau aku cek semua kena wheelie tu tau. Kena wheelie tau nak ini. Tak wheelie ke depan tau. Dia thruster dia tak kuat. Macam abang. Kalau contoh jom kita bawa, kita pergi jauh sikit. Dari sini. Kita
sakit dia 66. Boring. Terazrin. Cuba. Dipure. Ilaha illallah. 3 mata. Kau mengaji ke? Eh, jom ada briefing tu, jom. Eh, siapa ni? Okay. Semua ada sini, eh. Bisa, tu dah start tu. Tunggu sekejap ni. Fitri. Ashraf. Ya. Okay, tak apa. Jangan. Okay, apa ni? Sebelum diorang start briefing, I just nak clearkan malam ni. Ranger punya rules. Pasal aku selalu remind, siapa-siapa yang under ranger, aku selalu akan remind. Okay, malam ni kalau dari segi engagement, kalau sekiranya kita nak engage enemy, simple. Jangan engage selagi tak diberi arahan. Jangan engage selagi diorang tak, orang kata apa, diorang tak attack. So, dua ni je. Kalau korang kena attack, means korang free to engage. Kalau diorang tak attack, means tunggu arahan. Tunggu sampai aku bagi arahan, baru korang engage. Okay. Movement untuk malam ni simple. Apa ni, movement untuk malam ni adalah kita buat satu one line formation. Means bila kita jalan dekat tempat yang open macam ni, okay, yeah, we just go satu line punya formation. Satu line punya formation means sebaris lah. Sebaris, and then jarak antara satu sama lain kita ambil dalam 30 meter. Macam mana nak tahu 30 meter? Tengok bulatan yang dekat korang punya shadtag, apa ni, shadtag user kan? Okay, nampak kan yang tengah-tengah tu? Bulatan yang pertama adalah 10 meter. Bulatan yang kedua 20 meter. Bulatan yang ketiga 30 meter. Okay? Ha? Oh, sorry. Yang kedua 30, sorry betul. 10, 30, 50. Okay, so kita ambil jarak dalam 30 meter for each person. Alright? So, dan bila aku masukkan 360, okay guys, 360 cover. 360 cover means semua orang akan melihat arah yang berlainan. Bukan sahaja melihat arah yang berlainan. Jauhkan diri, betul Hakim, that's a good point. Jauhkan diri, dan user satu lagi, jangan duduk di tempat yang open. Duduklah, kalau ada batu, duduklah belakang batu. Kalau pokok, duduklah belakang pokok. Okay. Dan stick apa ni, stick with the command, with disciplines, do your best to be disciplined. I know this is a game, we still try to have fun, tapi dalam masa sama try to stick with the order. Takut nanti memang kadang-kadang kita orang kata apa, when something happen, tiba-tiba ada orang berkumpul kat situ, arahan rasanya 360, tapi korang nak tahu juga pergi kat tempat tu. So don't do that, okay, unless you ask permission. Okay, just ask for permission. Kalau diberi kebenaran, baru beri. Okay. Eh, tiba-tiba Azad kat sini. Terkejut aku. Sudah hati ni. Okay. So, apa ni. Alright. So, satu lagi. Aku dah lupa dah cakap apa ni. Okay. Second IC for today. Second IC for today is Ashraf. Sekiranya aku down, sekiranya aku injured, aku tepuk, aku down, aku tak dikomunikate. Okay. Di mana Ashraf akan take over. Sekiranya Ashraf down, means the third person, the third IC is our medic. Medic akan communicate dengan ni. So untuk pengetahuan, tiapa ni, most of the time Ashraf dengan Fitri lah yang akan take over IC. Apa ni, bila sekiranya main IC down. Alright. Radio 30 masuk, Ibu Pertiwi di sini. Okay, stand by sekejap. Ini Spectre, lapor daripada Pertiwi. Okay, Spectre, which area mana yang anda nak okay patrol? Okay. Saya believe ada area. Sekiranya semua orang down, the best way is sila type, apa ni, sila apa ni, aku akan informkan radio Ibu Pertiwi. Kita ada radio Ibu Pertiwi. Okay, radio Ibu Pertiwi adalah radio 30. Okay. Okay, so pasukan kedua, jangan set GGK. Jangan set di 30 GGK, bila ada emergency boleh set 30. 4-4-4. Okay. Dan satu lagi. Apa ni? Dan satu lagi, last one. Okay, last SAS nak patrol area mana? Apa ni? Last kali, keep in mind. Radio. Okay, try to minimize. Okay, try to minimize. Kalau dekat-dekat sini, janganlah pakai radio. Sekarang, okay, semua fire team leader boleh
plan route balik masing-masing. Lepas tu boleh contact direct kepada kita punya pilot Selang unit. Okay, dalam kejap, ada ni. Dia memang agak susah sikit lah. Tu saya dah beritahu lah. Sebab lagi satu, dia punya medical system pun selepas tu kita orang tak boleh PAK korang suka-suka hati. Kita orang kena PAK korang kat medical vehicle ataupun tak, kat bukan, base bukan, bukan. Atau hospital lah kiranya. So kalau lah kawan korang cuba satu dulu, cuba satu dulu. Apa inisiatif? Terima. Kalau ada kita setting ada okey kot. Ranger terima. Ranger ada malam ni? Ada tuan, Ranger ada 8 orang tuan malam ni. Oi, ramai ya. Kita pagi Ranger kejap. Ranger, saya akan assign anda untuk patrol area 5. Tunggu sebentar. Saya join chat. Okey, betul. Okey, dan berapa ni malam ni make sure kita okay. Yes, saya dah sini. Ranger, terima patrol area anda. Pada grid berapa 108 959. Kat patrol 5 ah, patrol area 5. Ya, terima tuan. Raja dia okay, tuan. Okey, kepada semua fire team leader, okay. Semua fire team leader boleh tengok map kita punya kita punya arah adalah patrol 5 malam ni. Boleh okay. Khabar kepada kita punya okey, as malam ni Ashraf Ashraf warna merah. Titot warna biru dengan kenderaan jika perlu. Okey, Aiman merah, Lambert biru, Bear merah, okay, Hakim saya biru. Saya bagi masa 5-10 minit untuk pasukan pertama bergerak. Okey, awesome. Lepas tu pasukan kedua, pasukan ketiga dan keempat dan seterusnya. Kalau ada EOD, saya ada EOD betul tak? Ada kot. Semua orang kata bersiap sajalah. Ibu Pertiwi cadang 2 patrol team masuk ke kawasan bersama-sama. Macam biasa lah. Maksud dia bergerak bersama-sama. Bukan masuk. Macam kita kata jalan tu, yolo tu. Aiman tu tak ada air biar terlinda kan? Tak. Bawa Najib masuk. Alright. So, okay. Satu lagi reminder, bila korang dalam merah dan warna korang dalam biru, stick together. Whatever happen, stick together. Okay, jangan jangan bila kita bergerak nanti tiba-tiba merah ada kat belakang seorang dan dress dekat depan, jangan eh. Just stick together. Keep in mind, merah you guys need to refer Ashraf, biru you guys need to refer Titot. Okay? Okay, Iman, because I going to communicate. Because bila radio, aku akan selalu minta seat rep. Means status. Kalau status apa semua, Ashraf akan Tito akan reply. Okay, aku kena pergi dengan briefing sekejap. Stand by. Fitri nak Ashraf, Fitri nak add on apa? Please add on. Jika kita akan masuk ke... buat masa ni tak perlu tuan. Sebab kita dalam kawasan bandar tuan. Nak elak casualty pada... kita punya penonton. Apa penonton? Lawan abang. Tidak terima tuan. Penonton eh. Mana Pak Wan? Mana apa, Pak Wan? Kita masuk ikut ni apa tak? Ke ikut ikut pantai apa? Belum eh. Aku 32. Aku pun 10 ke. Eh, salah orang. Tengku. JJK semua masuk dalam. Salah orang. Kira nasib lah ada bagi back. Ibu Pertiwi kepada JJK. Ibu Pertiwi kepada JJK masuk. Send Ibu Pertiwi. JJK boleh ulang kembali kawasan patrol anda di mana? Terima. 4-4. JJK 4. Terima tuan. Kawasan tu ada CV yang kita kena supply. Mana Ibu Pertiwi kat sini? Pertiwi sini. Ibu PTW Rangers ni. Rangers sudah masuk Ibu PTW. Minta pandangan untuk patrol nombor 5 tu advisable by air unit ataupun by ground unit. Sebabkan patrol kawasan tuan tu jauh, saya cadang udaralah, tapi kalau tuan nak masuk darat pun saya aduan luka nak. Ya, in other word, yang kawasan, semua kawasan yang kita nak masuk ni heavy juga kan? Semua heavy tuan. Okay, roger that. Right. Pasing, attack heli little bit boleh kan? Boleh tuan. Attack heli little bit boleh. Okay.
Satu orang ikut saya pergi ke Pony. Terkeli yang kecil. Kurnia, medibag hilang satu lah. Call sign hilang satu, Kurnia. Saya akan ambil attack heli yang kecil ni tebet tu. Okey boleh. Kalau nak I perlukan spot atau recon nanti. Halang unit, halang unit. Malam ni kita ada berapa pegawai di udara? Kita ada 4. Kita ada 4 tuan. Empat pilot. Terima tuan. Aku ada bawa 3 mag spare yang lagi satu dalam. Okey, kena team leader GGK, This is Ranger. Rangkom. Team leader GGK, this is Ranger. Ranger. Siapa lead untuk GGK? Virus. Virus kau kat mana Virus? Aku dalam hangar sekarang ni. Okay, standby. Ranger nak discuss dengan GGK. Solid copy. Ajib, tadi dia kat luar, mana dia? This is Spectre kepada Kurnia. Kuasa dia siapa pergi? Spectre send message. Kurnia, request intel. You punya call sign apa untuk malam ni? Kurnia halang satu. Copy that, halang satu. Request insertion via Black Hawk. Copy. Eh, salah pula. Tak apa, habiskan. Gelak kau dia. So aku dengar. Virus, apa ni kau nak pergi ke Petrol 4 kan? Dil, tengah suara aku, Dil. So, apa ni... squad leader Virus kan? Yes. Okay, sorry. Virus, apa ni, korang akan ambil apa ni vehicle ke pakai helang? Kau pakai vehicle. Kalau pakai vehicle, aku nak cadangkan apa ni sebab Ranger dekat Petrol Area 5. Nak gerak sekali tak? Gerak sekali, eh? Lepas tu kita akan berhenti dulu dekat 4. Lepas tu korang akan push ke 5 lah. Sebab apa-apa hal jadi 1, 2 and 3 kita boleh ambil diorang keluar nanti. Okay, I love you. Settle. Selamat. Okay, thank you. Okay, Tengku to all rangers. Kita malam ni mission patrol dekat area 5. Tengok map area 5. Okay, kita akan gerak sekali dengan GGK. Okay, kita akan gerak sekali dengan GGK. Kalau nampak line warna biru tu adalah line GGK. Kita akan support diorang sampai dekat Petrol Area 4. Lepas Petrol Area 4 tu baru kita gerak. Apa ni, lepas diorang sampai kat Petrol Area 4, kita push pergi ke Petrol Area 5. Terima dah. Kereta untuk malam ni. MRAP je. Nampak menarik malam ni. Kelvin. Ambil ni je. Sekejap aku tengah. Itulah aku tengah bershopping ni. Aku ada 8 orang. Tak payah pilih ambil ni cukup. Yelah. Lebih selamat yang ni kan? Okay. Alah, tu Land Rover biasa kan? Sempit lah pula. Siapa Jackal ke Coyote? Kita redo check. Tanya Jackal dulu kan dia. Coyote lah, Coyote pula. Aku pindah usahakan draft satu ni, Coyote. Berapa orang boleh naik ke kereta ni lah? Tak kena ada pecah dia. Okay, Ranger nak check tengok berapa orang boleh naik kenderaan ni. Cuba korang masuk tengok. Kita ada 8 orang malam ni. Tengok 8 orang boleh muat tak? Negatif. Lebih kurang 3 je. Driver, passenger ni kanan. Okay, apa ni? Seorang lagi ambilnya kenderaan kecil tu.
Ah, yang tu, yang tu. Ha, betul. Cuba tengok seorang ambil kenderaan tu, berapa orang boleh masuk. Boleh, boleh masuk. Ah, Kelvin pembohong semua dah ni. Okay, Miss, dengan dua kenderaan ni kita boleh beroperasi lah. Okay, nice. Okay, okay, okay. Parking tepi dulu, parking tepi dulu. Okay, nice. Kalau macam tu senang sikit. Apa ni, Ashraf, Ashraf ambil yang yang besar punya. Pitot ambil yang apa ni, yang kecil punya. Fitri akan naik sekali, akan naik yang apa tu, yang kecil punya. Aku naik yang besar punya sebab aku badan aku, badan aku besar. Betul. Okay. Sedap. So Fitri, Petiwi ada assign apa-apa medical vehicle lah? Belum lagi. Boleh tanya tak? Letak aku just. Okay. Yeah, okay. Okay, standby sekejap. Apa ni, matikan enjin? Aku tahu minyak sekarang dah, minyak dah turun 1 sen tapi jimat-jimat legak. Dia boleh masuk ke TV punya line. User in your channel timed out. Okay, okay, kalau dah ready masuk dalam kereta. Tapi dah usah ready lah. Kejap. Load out. Tengku tu Peter, Ranger tu Peter Wee, Ranger tu Peter Wee. Ranger masuk Peter Wee di sini. Okey, nak tanya dari segi PAK semuanya pakai medic punya kenderaan kan, ataupun mana-mana kenderaan pun boleh? Medic punya kenderaan tu, tapi saya rasa mission ni saya buat kena balik base tuan. Okey, noted, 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 noted. Rasa dah cukup kot. Fitri, tengku tu Fitri. PAK hanya dibenarkan balik ke base. Return base baru boleh PAK. Sorry, copy. Copy. Oh, PC kau kena, kau kena balik base sekali lah, PC. Nak bagi korang stay hidup punya ni. Desmin kena, Desmin kena sangat sangat berhati-hatilah. Ha, maknanya kena sangat berhati-hati. Random. User joined your channel. Apa ni, driver sini siapa? Hey, maknanya kau kena balik base lah sekali dengan okay, TikTok driver. Mungkin aku akan panggil kepada Ranger. Aku driver. Apa dia Ashraf? Call, GGK call. Dah lah. Okay. Ha? GGK call? Okay, okay, okay. Jadi ada driver terang. Okay, kejap eh. Sebab aku rupanya aku tak siap lagi aku punya ni. Roger that. Ranger tu GGK. Ranger dah ready belum? Okay, Ranger ready dalam 30 saat. 45. Copy, kita jumpa dekat staging area. Just calling me, baby. Roger that. Okay. Okay, Ranger semua naik kenderaan. Dali copy. Kau ni harap masuk little bit dulu kan? Siapa driver aku malam ni? Ashraf. Ashraf, kau ada, kau driver Ashraf. Okey dah. Siapa dekat gunner main car ni? Okey dah. Eh, aku dekat gunner. Oh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak ambil hormat. Salih.
Hati nak break bagi tu eh. Sarik. Sarik. Ya. Yeah. Okey, Tengku Ranger 7GK nak Ranger lead ke? Ah, GK lead, GK lead. Sarik kau api. User joined your channel. Okey, apa ni, aku punya kereta akan di hadapan, the rest dekat belakang, GGK akan lead, jarak dalam 30 meter. Okey, pergi dekat staging area, Ashraf. Jom. GGK, Ranger tu GGK, Ranger akan bergerak ke staging area. Copy Ranger. Teguh. Ya, Ashraf. Staging area. Nampak tak staging area? Dekat map tu, dekat apa ni, dekat map tu. Ibu Pertiwi kepada SAS, Ibu Pertiwi kepada SAS. Nampak kan? Tengku, just to clear the confusion. Ibu Pertiwi kepada SAS. Line formation means from left to right ke front to behind? Front to behind. Ranger, kau nak dekat tepi biru. Copy. Tepi ni, Dan. Lokasi SAS di mana? Lokasi dekat tepi rodak bawah. Di mana ni? Staging area bukan kat belakang ke? Okay, gerak. Ibu Pertiwi kepada semua pasukan, harap maklum untuk operasi hari ini. Sekiranya anda punya anggota gagal apa nama, tombang, boleh kongkaran kepada helang unit untuk manifest ke base terima. Spectre terima tak? Okay, terima. Ranger terima. Arahan Ranger. Kami GGK. Kami dekat staging area. Okey, itu kita orang dah sampai dah. Kanan. Arahan 2 buat semua fire team leader. Sila maklum untuk operasi hari ini. Civilian agak hostile kepada orang awam, orang awam agak hostile kepada pasukan kita. Jadi sila maklum dan berhati-hati. Arahan ketiga. Kau memang saja kan, sudah pagi lah, start baru dah buat pening lah. Hari ini juga diharap semua berhati-hati. Terima tuan. Jangan lupa pakai earplug. Ranger to GGK, we are behind you guys. Stand by. Ranger, ada seorang lagi anggota on the way. Apa ni? Ashraf, mana kita punya gunner, Ashraf? Siapa? Bear naik dengan kita? Siapa? Bear ke TikTok? Bear, mana kau Bear? Bear lah kereta kecil. Kau datang kereta besar, ambil gunner. Copy. User left your channel. User joined your channel. Okay, paham. Bengong. Kenapa? Kau kenapa? Kau kenapa, Ashraf? Tak. Laluan tadi, silap. Aduh. Aku tanya, kenapa kau ke belakang? Ya. Aku baru masuk ya, Mac ni. Macam lah aku dah lama masuk. Okey, dah faham. Net 3. This is Spectre kepada Pertiwi. Ibu Pertiwi sini, masuk terima tuan. Spectre bersedia untuk masuk ke dalam kawasan, pun kebenaran untuk take off. Kebenaran diberi. Tuan Pertiwi, apa Spectre boleh bergerak?
Terima kasih okay, Tuan. Sweat out. JJK kepada Ibu Pertiwi, kami mula bergerak sekarang. Terima Tuan, berhati-hati dan selamat berjaya. Ashraf, follow saja Ashraf eh. Sebab aku nak lukis map. This is Spectre pada helang satu. This is Spectre memanggil helang satu. Saya nanti. Helang satu green light given, nanti kasih. Dah bergerak lah. Affirm, dapat green light. Jom kita masuk. Baik, copy dia. Kurnia, itu je ke kat udara sekarang? Raja, ada satu possible ID kita elak. User disconnected from your channel. Raja, that. Elak possible ID, elak possible ID. Ah, kejar-kejar sayang. Ranger, ada satu lagi possible ID, standby. Aku mark dalam map. Copy that. Belakang, kita orang daripada belakang akan follow korang punya movement je. One more. Ashraf, take lead sekejap Ashraf eh. User left your channel. User joined your channel. JJK kepada Ibu Pertiwi, kita mendapat sambutan daripada Mogadishu. Sambutan ke? Bila ulang JJK?
Per TV, this is Spectre. Spectre, sila masuk. TV, be advised, Spectre telah selamat landing di LZ Phantom dan akan clear quadrant 4. Copy? Terima tuan, terima. Selamat maju jaya. Terima kasih tuan, Spectre out. Okay, Tengku back. Apa cerita? Kena engage depan. User joined your channel. Ada engagement tadi depan. DJK dapat cover. Weh, apa sama apa ni frame per second macam haram sikit ni? Haa, lag sikit. Kita kena ambil. Hey. Fitri, malam ni tak apply Lord of War. Aku rasa macam tak je. Kalau diorang dah start GL kat civilian punya area tu, aku rasa tak kot. Okay. Kepada Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi di sini, bila nak masuk di JK? Ibu Pertiwi, body enemy kita nak kena check intel ke tak? Ya tuan. Copy. Break. This is Spectre. Spectre is under attack. One enemy truck penunggang infantry di kawasan kami. JK left side. North side. User joined your channel. User joined your channel. TV, sila masuk. Okay, per TV, SS, minta punara untuk berlepas lah. Berlepasan punara diterima. Okay, apa ni, Blue team standby dekat situ. Kenderaan red team gerak pergi ke area northeast. Apa dah? Northeast. Ya. Itu tu tengku nak kita orang rapat ke bangunan ke sebab macam open je ni. Apa ni, cari cover sikit. User left your channel. GK pada Ranger. Coming GGK. Ranger nak move dulu ataupun nak stay dengan GGK? Tak apa, kita stay ke. Apa ni, kita backup each other. Copy Ranger. Ni arah nak is ha? Nak is. Kena undur. Ibu Pertiwi kepada Alang masuk. Ibu P, check the tip. Ibu Pertiwi minta kebenaran untuk hantar seorang ahli unit RITS ke lokasi GGK. Terima. Terima tuan. Okey, ambil air sini. Fitri dah apa ni, jaga side kau Fitri. Fitri, kau punya kenderaan ke Fitri? Yang meletup? Ya, kenderaan kita orang meletup. Haa... Shots everywhere, kawasan north.
This is Spectre, go ahead. Spectre, this is Stinger. We are currently above of you on the ADP. If you need any air support. Okay, thank you. Father Ranger, bantuan Ranger. Jaga southern flank, southern flank. Stinger, roger is, that, roger that. Apa ni, undur sikit, undur sikit. Apa ni, Ashraf. Pergi arah south, pergi ke belakang bangunan south tu. Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Kau naik atas bukit tu, ambil gigi kita naik atas bukit tu, cover pada atas. LC Reed. Gerak lagi, gerak lagi. Boleh lagi. Gerak lagi. Apa ni? Bear, belah kiri, bear. Belah kiri kau, bear. Belah kiri kau. East kau. User left your channel. User joined your channel. South east, bear. South east. Dekat bawah tu, dekat celah-celah pokok tu, bear. Tak apa. Hilak. Jangan gerak. Apa ni, Ashraf, turun Ashraf. Bear standby kat gunner. Roger that. Apa ni, red team. Apa ni, korang make sure korang nampak dari arah south east. Takut dia orang flank datang dari south east. Roger. Halang satu, be advised, I got two men down requiring immediate medevac. Kita orang tengah strike in blush to set up an LZ. Jangan nampak aku tadi tu. Aku up. Tapi tengah injured sekarang ni. Currently location 1, we'll set up an LZ as soon as we can. Copy that, dah LZ calling. Apa tu, blue team, red team, nampak musuh tak daripada arah southwest tu? Okay, kepala Stinger, kami Stinger. Fitri, semua orang out ke Fitri? Kau punya apa ni yang blue team tu? Blue team silap, siapa up tadi? Spectre, this is Stinger. Stinger, be advised. Kami dengan enemy contact very very close to our location. Dekat lokasi Spectre. Request scouting from your position, over. Lambert up. Confident, standby. Got up, Hakim down. Mana? Hakim down, eh? Okay. Spectre, this is Stinger. Go ahead, Stinger. Okay, kepada Ranger. Coming, okay. User left your channel. Ranger, user joined your channel. Punya medic okay ke? Nak minta bantuan medic Ranger ke arah GGK sekarang? Apa ni, medic kita orang okey, cuma kita orang punya side cuma seorang je down sekarang ni.
Okey, datang kat kita orang kalau boleh Ranger, kita pun perlukan user medic. Left your channel. But kita boleh ATP user apa, joined your channel. Anggota yang down. Okey, Roger, that standby. Factor di sisi tengah. Apa ni Fitri, bawa pergi ke GGK Fitri, bawa pergi ke GGK. This is Spectre, we are currently at LZ Spectre. See again, we are in the building next to LZ Spectre. Popping green smoke. You guys in the building? Okay, apa ni? GGK arah apa ni, arah North East, arah North East. Straight East. Copy that, standby. Okay, apa ni Ashraf punya team, red team, apa ni cover your current position. Blue team, assist, apa ni, assist Fitri pergi ke GGK. Ready, copy. Spectre, do you copy? We copy, we got eyes on enemy contact south. And be advised, we got GGK one enemy direct west shooting at us. One only. Affirm, we can mark it at the big race. Hantar risk ke risk LZ? Risk sekarang ni dia regroup dengan anggota SF. Okay, JTAC. Ranger dengan GGK perlukan medivac. Nanti kita akan mark ULZ. Copy that. User joined your channel. GGK kepada JTAC, LZ Pisang, GGK dengan Ranger perlukan medivac. Copy that, LZ Pisang. User left your channel. Kau ke mana, M? GGK berapa ramai? Ke mana? Pulang balik, JTAC. Berapa ramai yang anggota yang cedera? Jaku Fitri. Dua. Okey, prima. Medivac on way. Fitri. Ya, tengku Sen. Ya, tak apa. Nanti kau habis kau ingin kau jahit aku lah. Kopi, tak pun Badul. Badul, boleh jahit aku tak Badul? Tangan tangki atau tepuk kanan, salah satu. Okey, jahit. Kena jahit tengah orang lagi. Aku ke tadi, TikTok. Kau injek morfin ke? Dah bukan injek apa ni, jahit. Okey, stitch, okey, jap. Stitch, yes, stitch. Tengku, Ashraf. Tengku. Masuk, Ashraf. anda nampak Aiman tak? Aiman kat aku ni Aiman, kau ni kau nampak kita punya kenderaan kat atas bukit tu kan? Satu kem musuh. Kau pergi. Aiman, kau gerak pergi kat atas bukit tu Aiman. Sasak apa ni, berikan community balik. Jangan pancap. Aiman sudah datang, sudah pergi. Over. Ascend.
contact the round with some fighter. Ada turun 3 saat saja dan lift. Kami tak ada sendiri apa. Tengah kamu, tengah kan. Fitri, kau back to base ke? Suna. Oi. Kau siapa medic? Badul. Sini. Badul kat mana? Green smoke. Copy that, green smoke. Dah. Buang siapa medic kau? Fitri, tapi Fitri apa pasal dia medivac? Masuk sekali dia. Maybe. Aku pun tak tahu kenapa tiba-tiba dia medivac. Aku perlukan medik kan ni. Sekejap, bukan Badul medik korang ke? Tengku, kau punya medik pergi ikut ke kan? Medik aku pun ikut juga. Aku tak tahu kenapa dia ikut. Dua medik pula. Badul. Okey, tak apa. Ni, tak apa. Lambert, ambil balik yang minta aku minta position tadi tu. Ke cover dekat atas tu. Lambert dengan TikTok. Go. Lambert, ikut TikTok. Lag sikit lah malam ni. Aku punya frame per second 14 lah ni. Oh, mana datang tu? Tak sure. Kelaka, kat mana datang ni? Rasa macam surface. Kalau GGK dapat oi. Alah. Dekat ni. Aku rasa dekat dalam bangunan ni. Apa ni? Red team. Northwest ada orang tak? Northwest ada enemy tak? Confirm kami tengah loading. Ada. Tengah engage. Engage. Sekali kalau ada enemy bagi tahu orang sekarang. Okay, that's sorry. Aku cuba dapatkan apa tu view daripada bangunan paling tinggi ni. Biar pas, spare area lah. Got one enemy coming from north. Wave off. User left your channel. Contact from Northwest 3-4-8. Ashraf down. This is Spectre kepada Helang 1. Dimensive. Helang 1, how many men ada chopper anda? Tak pasti, saya tak nampak lah berapa ramai. Confirm balik. Okay guys, GGK. GGK, just to inform, aku dekat bangunan paling tinggi ni. I have eyes, most of the enemy at the northwest. Most of the enemy at the northwest, 320, 3 bearing, 320. Copy Ranger, take them down. Kita kat tengah. Thank you.
Titot, Titot. Masuk Titot. JJK kepada ibu. Ya, ya, masuk. Titot nampak tak bearing apa ni, bearing 322? Ya, ada ada satu enemy tadi. Okay, roger that. Okay, apa ni, point up to arah 326, 333, 322. Enemy, everything coming from the side. Roger. Apa ni, red team, red team. Yang down Ashraf je ke? Ashraf. Okay, stand by, stand by. Spectre manggil Stinger. Come in, Stinger. Send, send, Spectre. Stinger, be advised. Spectre, only one man left dekat location, Spectre. Request you provide scouting around, sementara I hold out. Copy that. GGK kepada Ranger. Masuk GGK. Ranger ada dia? Medic yang hidup. Send langsung. Medic kita, the best part, medic medic kita orang semua dah back off dia. Dah balik ke RTB. Red team, back off, red team. Jauhkan diri, jauhkan diri cepat, jauhkan diri cepat. Dia bangun apa ni dalam kereta tu. This is Spectre kepada all units. Be advised, Spectre is broken arrow. Say again, Spectre is broken arrow. Saya seorang yang tinggal di lokasi vampiran LZ Spectre. The rest of my men are down. Red team, red team. Siapa yang hidup lagi, red team? This is Ranger, this is Ranger. Come in, GGK. GGK, biar baik GGK actual kena tu IC put down. Ini kepada Ranger, masuk. Masuk Ibu Pertiwi, this is Ranger. Lepasin Ibu Pertiwi. Aku diri, aku GGK kami sekarang. Repeat again Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi, this is Ranger. Kita orang dekat LZ Pisang. Kita orang dekat LZ Pisang. We been pinned down. A few of my men still down, including GGK. Red team, apa ni, siapa yang up lagi red team? Ashraf dengan Aiman is down. Okay, it seems like we need to change lane. Apa ni, standby. Masuk Ibu PTV. Ranger punya sekarang berapa yang up? Lokasi Ranger sekarang? Ranger setakat ni yang masih up hanyalah dalam 4 orang. Okay, Ranger macam ni. Aku GGK ada satu kereta dekat bawah tu. This is Ranger. Ranger sahaja ada 4 orang. GGK tak dapat dikesan buat sementara waktu. Break, this is Spectre unit. Please be advised, kita ada letupan besar hampir dengan Spectre location 1. Adakah mana-mana okay, helikopter? Okay, apa ni? Blue team, turun bawah. Kita ambil kereta ni dan kita user cuba untuk return to base. Ranger, this is GGK. Coming, GGK.
Boring. Lokasi Spectre. Petiwi, ulang balik Petiwi. Ada mana-mana ahli pasukan helang yang jatuh berdekatan dengan pasukan Spectre tak? Negatif. Kami tak dapat report. User joined your channel. Okey, helang unit, kami ada arahan baru kepada anda. Masuk Fitri. Tengku lokasi kodang di mana? Masih dekat LZ Pisang, masih dekat LZ Pisang. Okey, apa ni? T-Tot, Ash, T-Tot and also Lambert. Turun bawah T-Tot, Lambert. Spectre boleh beri LZ tak? LZ, tak kita nak follow atas bawah Ashraf ke LZ Pisang. Tuan LZ, Spectre telah dipak, tuan. Be advised, helang satu balik lokasi saya untuk extract. Saya mesti untuk extract. Okay, Ranger, load up siapa-siapa yang down sekarang ni. Load up siapa-siapa yang down, masuk ke dekat helikopter, now. Sekarang ni kita sedang load out apa ni, people yang sedang down masuk ke dalam helang. Ranger sekarang ni sedang load out wounded people masuk ke helang. Masuk Fitri. Fitri, too many call Fitri, aku tak dengar Fitri. Go, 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 go. Ranger yang hidup, Ranger yang hidup. Apa ni, TC first, TC first. Lambert, okay, ambil kanan Lambert. Masuk, apa ni, kalau tak dapat gambar masuk dekat helikopter, masuk ke sini terus. Tunggu, aku tak kena load ground. Oh,
bawa datang aku bawa bawa datang dekat vehicle ni. Helang take off helang. User joined your channel. Belakang mari. Tembaklah betul-betul. Boleh tuan, sebentar ya. Helang, DK, ada seorang medik baru kena kendaraan habis. Petiwi, cancel order. Okey, M, arah tadi masuk ke hospital. Azad perlukan medical, dia kritikal. Sen, Sani. User joined your channel. User left your channel. Helang satu, helang satu di Azad, be advised. Ajit dah boleh PAK. Azad, ni sudah clear. We got better question, please. Copy, Ranger yang kat SD Pisang, siapa hidup lagi? User joined your channel. Aiman dengan B. User okay. Left your channel. Clear. Ready. M, this has that. M, any more wounded? User joined your channel. Enemy, fall, attack, right flank. User left your channel. User joined your channel. Aiman dengan
dead man. User in your channel timed out. Ada dua anggota di LZ Spectre, LZ Spectre. Tapi kami berpisah tadi ada group ranger yang semua down di LZ Pisang. Okay, ranger sekarang di LZ Spectre, terima? Ya, yeah, betul. Terima. Sebentar tuan. Pada fire team leader yang ada di base, sila lapor diri. Fire team leader yang ada di base, sila lapor diri. Spectre masuk. Send Ibu Pertiwi. Sekarang berapa orang kat base sekarang? Sekarang dekat base ada 2 orang je, team Spectre. Semua up eh? Semua up. Helikopter ada? Helikopter tak pasti ya. Helikopter Helang satu tadi yang bawa balik ahli Spectre satu orang tu, dia balik ke base. Saya dengan ahli yang lain berada di LZ Spectre. Oh, sekarang ni ada berapa orang ya? Sekarang ni Spectre ada 7 orang. Okey, sekarang di Lozi LZ Spectre ada berapa orang? Ada 7 orang. Kalau termasuk dengan Ranger, Spectre boleh tak 7 untuk dapatkan kembali aset, bukan aset, apa rakan-rakan yang jatuh, Ranger. Lokasi tuan? Rasanya ada bersama Ranger tadi, ke semua Ranger semua dah hantar balik ke base. Kopi kepada JK akan masuk dekat dengan tempat tadi. Jetek kepada Pertiwi, yang ada dekat base cuma anggota JK saja. Ranger tak ada. Okey, terima tuan. Okey, sila proceed operasi masing-masing. Terima. Spectre pula. Ranger mana yang hidup? This is Spectre kepada Pertiwi. Pertiwi di sini. Masuk Spectre. Pertiwi kepada Ranger. Dua ahli Spectre di base pisang. Sekarang bergerak masuk ke dalam Nero. Kapis? Terima tuan. Terima kasih. Spectre out.
Jetek kepada Pertiwi. Jetek kepada Pertiwi. Ibu Pertiwi di sini, sila masuk. Minta kebenaran menggunakan helikopter Apache. Orang tengah koordinat dengan tak? Spectre unit untuk anggota kebenaran. Kebenaran diberi, terima. Okey, terima tuan. JJK kepada Ranger, kami masuk ke tempat tadi Ranger down daripada arah northwest. Fitri. Helicopter 200 meters front. Kepada semua Ranger yang up. Siapa yang up? Helang, you are clear. Lift. Ashraf, send Ashraf. Lokasi anda berada di mana? Kita orang ada ke LZ Spectre bersama dengan Spectre. Copy dah. Fitri tu Ashraf. Sang. Ashraf, hang dengan JJK tengah settlekan mana Ranger yang down kat sana ke? Belum. Saya berada di LCP sama hala ke tempat pin down yang kita pin down mula-mula tadi. Okey, solid copy. Ya, nak tanya, JJK ada berapa orang yang dengar sekarang ni? Negatif. Dalam 5 orang JJK. User in your channel timed out. User entered your channel. Korang belum sampai ke pin down area Ranger lagi kan? Nak masuk dah sikit lagi dalam 100 meter. Okey, solid copy. Berapa JJK yang ada kat situ? Boleh bagi congak tak? 5. Okey, kejap.
orang tak dapat selamatkan ranger, kita orang pergi ke kurang hal kopi. Ashraf, hal kopi. Kopi, Dad. Man, 100 meters, just up ahead. Jetek pada DDK. Over. Set jetek. Boleh set up LZ. Ada siapa anggota nak ke lokasi anda? Standby jetek. Copy that. Be advised, JTAC LZ Pisang, tapi LZ Pisang sekarang tengah hot gila babeng. Copy that. Ya. Abi gi abi sini aku pergi main explain lah. Abang. Oh, nanti nak kena tenang-tenang gi. Ha. Jom. Ya, aku nak balik duduk dekat Prince Bukit Buntung tau. Apa ah? Jom explain. Tu heli siapa tu? Down tu. Tu heli ni kau bawa. Tu Black Hawk Down. Oh, tu Black Hawk Down. Ni macam cerita Black Hawk Down ni. Kenapa? Bukan isu, bro. Oh, really? Tempat dia kan? Alah. Yelah, bukan isu lah tempat Black Hawk Down tu. Oh my god. Aku tak tahu. Oh, okay. Easter egg. Apa Easter egg? Macam mana dia situasi? Biarlah menyelamatkan dia orang tu. Oh my makan. Situasi dia lebih okay. Pisan hot. Gila ni kau senati. Ha, tengok. Macam ni kita punya team. Ayolah, this is test team. Kita relax je. Yang jalan je ni. Enemy team korang terbang. Pergi tempat lain eh. Dia tak nak lawan yang sus team. Harap-harap jumpalah. Tadi dah jumpa Haidah, tak nak serang. Dah Tuan Aziz suruh balik. Ya. Ya ke? Oh, ya. Kan betul? Sana. Eh, bukan patut hari ni main misi jerangkung ke? Asal tiba-tiba tak ada jerangkung pula? Bab. Oh, bab. Aku dah sembai lah hari ni nak letupkan building tu. Ikut indah eh. Apa ni? Bekara Market? Bekara Market apa tu? Ah, Bekara Market. Macam-macam Boleh naik orang, eh? Orang yang depan lambung, belakang tengok eh. User left your channel. User joined your channel. Detect pada ranger, over.
dalam sejarah aku bila aku tengok inilah kawasan Black Hawkdown. Cerita Black Hawkdown. So inilah map dia. Map Black Hawkdown. Siapa yang tengok pernah tengok cerita dia. Dah dapat. Okay, ah, ini lah kawasan-kawasan dia. Tapi tengok macam tak 100% lah. Dia macam dia bina sendiri map ni. And then bina momen-momen tak sebut. So, this is Black Hawkdown punya tempat. Sangat seronok lah bila kita dapat tahu kan. Bila dapat main Arma, kau akan dapat satu map yang dalam cerita yang betul. Memang seronok. Tak tahu lah dia betul tak. Nanti aku akan try lah. Try cari map ni. And then akan compare aku dengan movie Black Hawkdown tu. Adakah betul-betul ke map tersebut 100%. Kalau tak 100% pun just dalam 50-50 lah. Memang macam tu lah. Okay lah. Abang kata ih, kenapa aku akan try compare kan. Aku akan buat macam lah. Punishment dan Kasalu Zusanta apa banyak AI lagi. By the way, cerita Black Hawkdown adalah cerita juga bagi cerita yang best juga bagi aku. Macam mana kan dia orang nak macam bila dia orang dah stress dengan satu perkara untuk selamat bukan aku tak rasa dia orang selamatkan kan dia macam dia orang colik orang nego tu and then ada berlaku macam masalah lain macam Black Hawkdown. And then tiba-tiba ada satu lagu Black Hawkdown. Bapak ah. Ini mati apa yang dia tulis tu. Dah kita ada apa-apa pun baca. So dari situ macam tak ada hero lah sangat. Macam hero ada seorang yang macam orang yang sama daripada tim lain tu kan. Macam dia Malaysia yang mengatakan kita pernah pergi ke Black Hawkdown masa tu sebab masa tu US minta pertolongan daripada negara seberang and then negara seberang tu daripada UN punya team UN punya squad ataupun tentera UN diorang pun minta bantuan daripada Malaysia tapi masa tu Malaysia patrol apa punya tentera kot masa tu ada. So dia orang sekali lah. Dia orang sama-sama. Ada je dalam buku sejarah TV, dekat buku mana-mana TV, tapi dalam buku sejarah tingkatan 5 ke tingkatan 4 ke tak ada. Kami dapat maklumat bahawa tim yang rescue Ginger dan GGK down. Kami bersedia untuk bergerak ke arah sana. Copy? Kiri. Bye. Get kepada all contact, kepada all contact. Kami rindu Neko, aku ada lah kat sini. Get support online. This is Spectre to Helang 1. Saya mesti. Ampun, Malaysia. Azan tau, aku tak tahu lah sampai parat tu. Yang aku tahu sikit-sikit je. Sorry tak sangat, sebab aku kan kadang sejarah pun boleh lah lulus gitu kan. Tak adalah nak dapat terbaik ke bukan. Secure perimeter, copy. Okay, bila anda secure parameter, bagi LZ standby smoke, okay? Copy that, bila perlu smoke, sila maklumkan. Oh, copy that, Spectre dah sampai sana dah? Spectre dekat LZ Spectre sekarang, menunggu kehadiran anda. Oh, okay, copy that. Oh, Lambert. Update, please. Hello? Selamat datang ke Dunia Barzah. Jangan hilang lagi. Dalam satu dispenser kami tu
ya betul lah. Yes. Yang datang ramai, yang datang ramai Pakistan eh. Ke UN, UN punya army datang. Mana yang punya? Kan boleh hot down. Diorang dah hilang. Diorang ambil. Oh tu boleh hot, boleh hot. Atas. Boleh hot. The boleh hot. On southwest bearing 252252. Ada kopi. Tengok tu. Jom. Healing orang. Please request car support near ranger punya down location. Minta dia orang buat scanning at least spot some targets for us. Copy? Copy that. Cash support on the way ke arah sana. Azad, oh lagi di perjalanan ni. Popok eh. Pernik Azri pisang hot down. Hati-hati enemy guna gunner kita-kita. Oh, you really? Device, bomb is the pop. It is green in color. Lambert, Lambert. Masuk Lambert. Tidak. Hai. Celah. Jangan macam ni delay. Keliru. Ada kontrol lah. Sengaja ni. Kami tahu. Tu apa ni? Tengku tu Fitri. Abang Azim makannya admin. Macam mana nak delay AI bongok? Manalah tahu Fitri, tengok. AI Fitri. Tak ada langsung eh. Kita kita bawa kenderaan tu pergi di tak? Kita nak sampai. Oh, sisi cakar okey eh. Boleh lah. Aku dah jalan dah lalang. Lambert masuk Lambert. Alright, roger. Doa. Oh, nak tak nak je. Biasalah kan. Nak tutup ID. Okay. Apa nak tutup? Apa? Periuk nasi lah. Abang kata kan. Halang satu request to drop us at LZ Rescue. Say again, LZ Rescue. Itulah perkara-kara yang... Kejap. Aku ambil seat. Kejap, aku nak ambil driver. Eish, alah. Passenger. Okay, dah. Apa sahaja tiba-tiba ni keluar eh? Ya Allah. Kau pergi arah mana Fitri? Aku dengan sekejap. Patut bising gila punya. Neko punya streaming aku dah on. Macam celak. Okay, kejap. Bear masuk sini balik. Kita susun balik betul-betul. Bear tadi betul-betul kena ni lah. Salib. Tengku tu Fitri. Fitri, kau masih ke LZ yang sama kan? Ya, yeah, aku ke LZ Rescue. Dengan Kim dengan anggota Spectres. Okay, sekarang ni dengan aku ada T-Tot dengan Bear. Lambert. So, is it the rest of the Ranger ada dekat sana? Okay, Ashraf masuk. Helang 2 berada di ping. Dia down.
Ashraf yang semua pergi. Okay, Lambert masuk tahu. Lambert Faris checking in. Bear, kau ambil gunner depan, Bear. Copy that. Sebab kita bawa balik ke kenderaan yang musnah tadi. Bukan kenderaan baru. Andre tak nampak dia. Tu belakang gua. Okay, kalau dia lewat, kau bawa dia, eh. Bear, ambil depan, Bear. Ambil gunner depan. Ini Lambert. Tak jumpa dia. Lambert mana, Lambert? Lambert. Where is Harris? Lambert, masuk sini, Lambert. This is Spectre pada PTV. Lambert masuk sini, Lambert. PTV by Spectre pada the LZ Rescue bergerak ke arah Ranger okay, sekarang. Okay, master objective guys, how do you want me to help? I've got a SWAT with me right now. Okay, Fitri, this is Tengku. Myself, Lambert, myself, Lambert and also T-Tot. Sorry, myself, Lambert, Bear is on the way to you guys. AI tembak kat bangunan tembus. Pasal aku hantar nick lah dia, dia kata okey landing semua okey, cuma sangat tembus. Salah. Oh, Harris. Tak tegur aku, sedih. Bear also. Whatever kejadian hari, siapa ni? Ini aku tak bawa balik tadi. Oh, patut. Mana? Kita bagi ke apa ni, kita pergi balik ke tempat tadi. Bising teruk ni. Wah, bising teruk ni je. Yang tu. Yang tu tak ada kata apa lah. Sangat lag. Where do we start eh? What do you mean where do we start? Tadi korang start dari mana? Kita orang start dari sini ke lah. Kita dekat staking area sekarang. Nak pergi ke LZ Pisang. Okay, alert lah. Yang gunner alert lah. Orang dah ada kita punya sepeda minister. Tak ada, dah apa? Kita jaga gunner enemy take our gun. Machine gun. Yes, yes, kita pergi on the way LZ Pisang. Fitri, sekarang ni Tengku and we four more rangers on the way. Sorry, kau kaya inform Spectre. Spectre pada JTAC, kami JTAC. Send message. Ambil main gunner kat atas tu. Ada. Bagus TikTok. Kau jangan nak makan angin malam ni. Ranger down. Request starting team mark and be position supaya kami boleh take them out. Copy. Aku pun lag ni, kira tahu saya nampak apa dah ni. Okay, hebat. Cibai, aku keluar terus sakit sihat. Bodoh. Ada yang medik kat sini? Agent member skill. Fitri, kami Fitri. Fitri Haris masuk. Oh pelik ya kenderaan ni bila off-road jadi slow. Yes, Fitri itu Tengku. Sejak bila suara kau dengan suara aku sama eh? All one Tengku. What? It's okay Fitri, just ignore. Kau panggil Fitri tu je pasal Tengku, aku dapat info daripada Spectre. Jangan turun di LZ Pisang. Kalau boleh ground rod. Fitri, sekarang ni kita bawa kenderaan ground rod. Kita nak tahu daya mungkin enemy datang daripada arah mana, Fitri? Buat masa ni musuh datang daripada arah north east, so be advised. Roger that, solid copy. Tunggu, kau nampak tak apa nama ni here 37 tu? Aku slowly naik situ, aku slowly scout dengan aku punya 50. Atas bukit je, north tu nampak bukit tu. Roger that, kau dalam bab ni memang cepat kan Haris? Ha? Kau dalam bab ni memang cepat kan? Memang laju je bab dan scout ni kan? Mampus diorang. Fitri Haris needs medical attention. I broke my leg changing places with T-Dot in the car.
Teguk kau jangan expose vehicle terus slowly. User left your channel. Oh, dia shooting at us. Are we getting shot at? User left your channel. Oh, we gotta go. Okay, they're shooting grenades at us. User joined your channel. This is Spectre kepada... Stand by. Call out. Distant help. KP3, back off. Yes. Back off west. Back off west. Slowly, right. Hold. This is Spectre kepada Stinger. Perlu bantuan. We need care support directly northeast, bearing 57. One enemy squad. Copy that. Kau nak password dalam ke apa ni? What do you want to do? Oh, you want to Spectre minta actually, we supposed to save apa ni? Save our friend there, the apa ni? The Spectre and also the Ranger. Okay, sila lah proses ke sana. Okay, let me know what you want to do. I'll try and support you. The enemy datang daripada Northwest, so we need to cover that the DIS from Northwest. Northwest ke Northwest? Dia akan cakap minta enemy datang daripada Northwest. Northwest daripada ni eh? Open Berdasarkan apa dia cakap tadi lah. North East, tunggu. North East, sorry, North East. This is this is Tengku Fitri. Just to inform, we coming in from southwest. We coming in from the hill southwest. Firm popping. Help me look for contacts and help direct targets. Why smoke popped? Okay, the rest of Ranger turun except Aris. Except Aris dengan Gunner saja. Apa ni, sorry, the rest turun except Haris. Aku tak nak risiko sangat. Sorry, Ibrah Tengku, aku no eyes of context. Okay, standby, standby. Entry to Asha. Fitri, di, okay, okay, nampak, nampak white smoke? White smoke where? East side. Standby, scanning. Sliding right now. Fitri tu Tengku, yang down tadi kat bahagian mana? Kat bangunan ke apa ke? Fitri, just to update, sekarang ni aku, Titot, Lambert, Haris dekat dekat arah apa ni, west, bukit dekat west, around 100 meter from you guys with vehicle, try to cover you guys. Sorry, copy, kita akan keep eyes kedatangan korang. Kita orang ke LZ Pisang. Ada white smoke kalau korang nampak. Ya, kita nampak, kita nampak. Okay, okay, roger that, roger that. Tapi aku boleh tahan lah, takpe. Nanti kang link up masa ni kat aku tolong. Oh, dekat white smoke eh? Ah, nampak white smoke kan? This is Spectre kepada Halak. 400 meters. Okay, okay, we going to move slowly. Copy, copy. Covering. Spectre kepada JTAC, kami JTAC. Okay, the rest, apa ni, the rest follow. Where are you taking shots from? Send message, Spectre. Jentak, kami perlukan immediate medevac. We are now at the location of GGK. Okay, boleh set up LZ tak? Set up LZ. Firm, no set up new LZ. Apa ni, radio radio 77.77. 77.7. Berapa ramai berapa? Haris checking in on 77.7, how copy over? Dengar tak? Aku dengar, aku dengar Fitri. Aku takut Fitri down tu. Ya, yeah, aku scan east, tak nampak pun. Tu aku nampak friendly saya. Oh shit, they're taking shots now. Okay, they are taking shots from, kau nampak bangunan depan tu, across the street southeast. Kalau boleh bawa dekat sikit kot, tunggu, kita boleh support. Just tell me, just tell me when to stop. Keep going, keep going. I think kita kena castleback diorang lah. Okay. Nak kasih back, medivac, pakai kereta. Tengku friendly is east of us by the building. Tengku ambil kiri sikit, tengku kau ikut round the huts yang belah kiri tu. Slowly, at this point no eyes yet. We got friendlies eastwards. Apa ni, ranger yang tengah berjalan tu, apa ni, keep your eyes on the east side. Copy. Better, go ahead. Di manakah LZ untuk kami so hantar helikopter untuk medevac? Call 1. Medic kita down. Fitri, you still up or down, Fitri?
down, haram. He's down. Saya pergi toilet tadi. Okay, yang jalan kaki tu masuk, masuk, masuk dalam. Apa ni, masuk, masuk ke LZ. Tengku nampak tak, building north east tu ada 4 stories. Maybe we can get our guys there to set security. Roger that. Okay, Lambert, T-Tot, Lambert, T-Tot, Bear, ambil high ground. Apa ni, ambil apa ni building yang ada bumbung tu dekat arah north east. Yang tingkat, yang ada 3 tingkat tu. Roger. Roger that. Copy that, we'll go. Lambert, stamina break. Anyone can hear me on 30? Mungkin kena bawa dia orang balik pakai vehicle ni lah. Banyak-banyak casualty. All unit. Okay, stay, okay, steady, stand by. All unit, this is Nick. Okay, apa ni Fitri? Roger that. Can you guys give me your current location? Currently, we are at the marker. Need help. Marker need help. Close to LZ Pisa. Securing possible friend is down. This is Ranger. This is Tengku Ranger in the vehicle. You guys can put the wounded people in the vehicle so we can immediately evac by using vehicle. Affirm, Ranger, please advise which men are down, which men are only respond. Standby, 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 Spectre. Spectre, this is Nick, GGK. My current location is Nick location, north side of your, no, north east from your location. I'll copy. I see you. Can you move to our location? Roger that, heading back to need help. Bear is having a bug, cannot move. It's floating in the building. Floating pula. Bear try to tell V and see if it helps. Okay, Fitri. Okay, we just to double check everything. Selain pada Tengku dengan apa ni Haris. I just want to double check. Lambert, T-Tot and Bear is up, right? Okay, pada Pertiwi. T-Tot up. Bear is up. Lambert no. Okay, pada Pertiwi. Okay, Ashraf, Fitri, Hakim. Ashraf, Fitri, Hakim. You guys up? Pertiwi, short range ada problem. Do we have a medivac? Is that a medivac? Actually, they calling for medivac right now. The helicopter behind there. Okay. Alright, Bear is up on the roof, T-Tot. Okay, Bear, Aiman, Lambert, T-Tot, you guys, your job right now is to cover our ass down here from your current position. Roger. Be advised, Aiman, pulang kanan kita dengan Fitri sekali. Okay, nampak, nampak. Fitri. Haris. Go. That's... Oh. Pak Wan, apa dia Pak Wan? Helang satu, this is Spectre. Helang satu, adakah anda di... Ya, yeah, that's why. Pak Wan. Repeat balik Pak Wan. Negatif. Helang satu pada dekat base yang ada dekat AO sana ni. Tiga. User joined your channel. Confirm, confirm ke Stinger. Rekam mereka tembak oleh RPG. Haa, okey. Lambert mana Lambert? Negatif. Lambert dia, kita dah dapat masuk. Eh, korang ada medik ke? Letak medik semua dalam kereta ni sekali. Lambert, kau pergi tingkap. Oh, ini be advised. Spectre, kau punya green van. Green van is friendly. Okay, we got a friendly vehicle. Solid copy, solid copy. Okay, thank you. Thank you, roger that. This is Nick to GGK lead. Coming over. GGK, Kelantan Pertiwi. Sekejap aku turun, tolongkan diorang, tolong dulu diorang. GGK, kata PTV, kita GGK akan bawa satu lagi M-Ramp ke LZ Pisang untuk retrieve anggota yang down. Over. Confirm, okay, all units please advise. Confirmkan berapa unit yang masih down, berapa unit yang masih up. Dan siapa yang sebenarnya down.
Tengah ni. Kita ada 15 minit lagi. Masa tak boleh ha? Tamat lagi 15 minit, kita akan bergerak balik ke base. Terima. Terima, Zan. Ada berapa orang tolong CPR bagai dalam kereta? Tak, masuk dalam vehicle dulu. Yang masih hidup, masuk dalam vehicle. Oh, fuck. Kalau siapa saya tak boleh masuk ni. User left your channel. Okay, Aiman dah mati. Okay, okay, faham, Pak Wan. Okay, dah. Aku rasa semua dah masuk dah. Yang lain semua mati. Okay. Sikit. Fitri, mana kau Fitri? Fitri down eh? Fitri down. Okay, kau akan balik lah kau orang. Okay. Ada seorang lagi, wounded south east. Ada seorang lagi, ke south. Oh ya Allah, pasal dia lempar. Mati. Okay, this is Spectre. Can I know about the friendly fire just now? What happened? Sekarang buat tolong loot Aiman. Haji, tolong lootkan dia orang. Aiman mati. Jom lagi tu. Bantu okay, air. Aiman mati. Okay, Tito, Lambert, apa ni, best, apa ni, maintain your position. Lama kita duduk sini lagi ramai yang kau. Yang keluar tu dah copy, mati. Copy, Wilco. Okay, boleh gerak tak ni? Copy. Boleh aku gerak tak? Aku ada satu casualty tapi kena ada medic kah? This is Spectre 2 all units. Ada siapa recover Mumin tak? Mumin dalam vehicle. Weh, mati belakang weh. Okay, everyone, kita move out sekarang. Get into the vehicles, pull out to base Haji, now. Haji, masuk vehicle depan Haji. Roger. Aku tolong si Fitri dalam vehicle. Ranger, you will lead the convoy. We'll come from behind. Masuk. This is Ranger, Roger that. Moving, Ranger moving now. Dalam van ke mana? Mansun. Nak masuk ke? Okay, Mansun up. Siapa dalam vehicle? Mansun eh? Okay. Yeah, Roger. Okay, Tengku moving, Ranger moving now. I'll work on P3, somebody work on Mumin. Aku tengah ni, tengah. Copy, thank you. Lawan je. Hello, Ajar. Ajar, send message. Kutnya minta helikopter Kelvin untuk landing bawah dia. Dia dah tembak bertiwi. Minta dia bawa balik bertiwi. Aku tengah rawat TV sekarang. Okey, minta set up LZ boleh tak? Apek? LZ. Mungkin siapa jaga mungkin. Bawah dia je. Kita orang dekat bawah dia je. Tembak. Tengah mengelak AED. Ada enemy dekat bawah. Ada enemy dekat kiri belah bawah. I don't know, is it enemy or friendly? Belah kiri, south. Apa ni ranger ada 3 orang kat sana sebab ranger ada 3 orang kat sana. Yang masih down ke apa? Dah yang up. So apa dia orang buat kat sana? Dia tak extract tadi. Dah dia apa ni? Dia orang hold position, covering apa ni cover to us. Lepas tu siapa nak ambil dia orang? Okay, stand by ranger. Kita GK daripada staff daripada arah west. Okay, GK pick up ranger man and gerak balik ke base.
please take care. Sikit. Tolonglah. Pertiwi, this is Spectre. Pertiwi, Spectre panggil Pertiwi. Cik, tolong Pertiwi, aku baca kat suaya sini. All vehicles terus park dekat dengan apa A station. Oh, you gotta tell them yourself. Don't be a bitch. It's just a sucking chest wound, bro. Take the knee. Three, three, three. Mana dia punya fuel hospital? Kat depan lagi kan? Depan, belakang. There you go. Kembali kepada bini kau, Fiti. Tenang, Fiti. Okay, we're there. I'll drop you. Kau kan pasti kau bayar KFC. One month. Apa ni, Lambert? Bear, T-Tot, masuk. Lambert masuk. Apa ni, akan ada transport. Akan ambil korang nanti. Akan ada transport. Akan ambil korang nanti. Stand by. Alright, saya dah nampak. Daripada Southwest. Jika tu Ranger dekat LZ Pisang, siapa anggota Ranger yang masih ada datang dekat korang? Apa ni, this is Ranger, ada 3 orang, ada 3 orang. Lambert, Tito and Bear. Lambert, Tito and Bear. Okay, minta kau turun dari bangunan tu. Okay, Lambert, Tito, Bear, turun dan pergi dekat vehicle apa ni, friendly. Naik. Pergi ke arah Southwest. Ranger, this is Spectre. Advice, you tell your man to tune in to GGK punya channel. Confirm kat channel diorang buat apa so diorang boleh berkomunikasi direct. Roger that. GGK asking for your channel, GGK. 63. Roger that. Apa ni, T-Tot ataupun Bear, switch to channel 63 untuk communicate dengan GGK. Masuk channel 63, masuk channel 63 supaya korang boleh communicate dengan GGK yang transport yang nak ambil korang tu. Okey, tunggu Fitri apa tasking seterusnya? Tasking seterusnya kita tunggu kat sini. Tumpah lalu, tumpah lalu. Aku nak parking. Aku dapat arahan kena parking. Haris, boleh turun Haris? Haris, turun Haris. Nak kena parking. Teguh, GGK kalau perlu pertolongan, kita boleh masuk terus kot. Aku nak makan. Kau nak makan, saya tunggu kejap. Tak ada, ikut kau. Follow you. Let me know what you want. GGK ada di sini kan? Tunggu dulu GGK. Itu lah GGK baru masuk. Banding ambil orang kita. Aku tak berhenti. Kita kena cik macam kita. Kita NX ke? Sekejap, tak pasti lagi. Saya tunggu arahan. Sekarang ni arahan semua balik semula ke base. Debriefing lah. Hopefully not. This is Spectre pada Pertiwi. Neko mana Neko? In any case, I think they're still on the mission and they can do it. Coming to Tot. Yeah. Get on the way. Roger, ready Tot. Apa ambil ni? Oi, berpeluh sial. Tak rasa tak dekat celah-celah telur berpeluh kan? Ini dah medek. Azad, celak sikit Azad. Celak sikit. Mana? First kali aku keluar. Jetek kepada sah. Jetek sen. Lokasi anda berada di mana sekarang? Kami berada berdekatan 100 meter daripada SSN. PAK Ibu Pertiwi. Kopi. Anda perlukan kenderaan apa-apa nak bawa balik?
Standby dalam 15 minit lagi kita akan contact untuk teguh mas ni, teguh medik, teguh rasa. Okay mas, copy that. Copy that. Mission tamat, jadi sesiapa yang masih berada di EO boleh balik ke base sekarang. Terima kasih. Sorry Haris, mission tamat. User left your channel. Okay guys, good job tadi. So far tadi aku nampak pergerakan pun okay. Cuma benda yang menghalang kita tadi hanya satu benda saja, iaitu memang tadi memang totally hampir unacceptable lah. Aku nampak enemy, aku nak tembak enemy, aku alih senjata, 3 saat kemudian baru senjata aku bergerak. Okay, kita down dekat masjid. User joined your channel. Mana pun nak secure. Tiba-tiba satu lori pula yang lalu kan tadi. Satu lori depan muka. Okay, tembak dekat sana dulu eh. Free tu bawah. Pertiwi kepada semua fire team leader, sila serahkan anggota anda semua telah kembali ke base. Ranger Sirat. Tuan-tuan, semua ahli spectre telah hadir balik kepada base kecuali Bashir. Bashir ni yang Badalah. Ni ada. Race is up. Jetek SS. Jetek be. Jetek minta minta evac helikopter evac marker LG SS mendarat third floor atas bangunan. Birat bet. Aku yang nak menangis pula. Confident. Okay. Berapa ramai anggota staff kan berada kat sana? Itu aku. Kali ke awak? Ada berapa ramai? Ada tukar? Lebih kurang 5 ke 6 orang. Okey, standby. Port smoke sekarang. Copy. Ibu pertiwi kepada JJK, bila lampu lokasi anda. JJK sama dekat dekat. Terima kasih. Ibu pertiwi kepada landing atas bangunan. Tembak ke kepala Haji ni? Tak nak mengaku, Zat. Tadi abang terbang kan? Dekat di pantai. LZ Sas. Thank you. Face, good work. Landing atas tu. Tracks, good work. Bagus. Jetek SS. Thank you. Marker LZ SS, warna hitam. Terima.
tu. Okey, kami dah ambil dengan pilot standby. Post mode lagi. Tak apa, sama dia. Copy. Post mode. Macam apa tu? Apa ni apa? Sikit pun takut. Macam bukan, dia macam yang Belang Watch Dogs. Nampak tak Elisas? Ya. Yeah. Watch Dogs. Aku tak tahu. Watch Dogs dalam bahasa Arab apa? Okey, Elisas yang landing atas bangunan. Lihat anjing. Masuk melihat. Masuk naga lah Azad. Masuk naga. Aku yang sama dengan kau. Dah kemanjang kot. Tapi rescue mission tadi sangat bagus, Spectre. Very good. Cuma kita sampai agak lambat. User left your channel. User joined your channel. Sampai yang meninggal tak sempat diselamatkan. Sangat hole situ. Kevin? Kevin? Mula bacakan talqin je. Orang tu pula mati berterabur. Mati tak beratur. Landing, tak apa, kau landing di atas Elvisa tu. Aku nak tengok landing mana di atas Elvisa tu sekarang. Mana Mumin? Atas. Okay, tuan-tuan, kita akan mulakan kita punya disconnected from your channel dalam tempoh 15 second lagi. Okay. 15. Detect pada Sas. Detect pada Sas. Di sini Sas. Anda berada dekat mana sekarang ni? Helikopter dah sampai. 11. Kami marker LZ warna hitam. 15. Ada pula tahun ni merah. Okey, tuan-tuan, terlebih dahulu lah. Saya ingin mengucapkan terima kasih kerana hadir korporasi kita untuk hari ini. Mula-mula saya minta maaf lah sebab tak dapat teruskan operasi jerangkung sebab ada bug di dalam operasi tersebut yang memerlukan saya check coordinate saya punya grid lah. Walaupun kita telah berjaya melakukan operasi hari ini 098 itu operasi grid 098. Okey, kita telah berjaya buat operasi hari ini. Operasi di Mogadishu, Operation Hasemain. Jadi, tanpa belengah masa, saya terangkan sedikit. Saya telah pecahkan kumpulan, ini telah pecah kumpulan kepada 5 pasukan. Betulkan saya kalau salah. Iaitu Spectre, SAS, GGK, Hunter dan juga SAS. Ranger lah. Okay. Practical ticket tu. Empat. Ranger tu, Ranger. Ranger. Alah, sorry lah Ranger. Cepat. Tak apa, kita tak famous kan. Kena bom. Default Madra. Macam mana tak jumpa jadi, jadi saya telah kerahkan, saya memang sengaja pecahkan kumpulan supaya untuk memberi ruang kepada fire team masing-masing untuk buat planning, lepas tu merancang masuk kawasan operasi dan melaksanakan operasi. Okey, tanpa belengah masa, kita bermula dahulu. Step by step, kita mula daripada Spectre. Kita tunggu heli turun sekejap. Okey tuan, heli-heli Spectre, panggil helikopter turun. Kiri dan kanan jalan, bergerak ke arah east side. Jadi setelah lintas satu masjid berhampiran dengan location nombor 4 dekat Spectre location 1 tu,
kami detect sebuah lori penuh dengan tentera musuh melalui simpang. Bila mereka melalui simpang, kami terus open fire, engage enemy contacts. Akan tetapi akibat FPS yang terlampau rendah, kami punya combat effectiveness greatly reduced lah. Dan juga pada masa tersebut kami tidak punya sebarang medic. Jadi di situ kita terdapat dua orang injured, iaitu saya percaya Panzi dengan siapa? Saya. Sura. Panzi mati. Dengan Sura. Dua down dalam masjid. Jadi kami hold up dalam masjid tersebut untuk defend. Dan sementara menunggu bantuan daripada Helang 1, kami dikepung daripada arah selatan. Konteks kami from the south, southeast, dan mula menyerang masjid tersebut. Kami cuba untuk defend sebaik mungkin, tapi itulah macam cakap, akibat FPS yang agak rendah, memang kita ada gangguan terhadap combat effectiveness lah. But once Helang 1 turun, the rest of the team semua naik helikopter dan calo. Tapi akibat tendangan hebat daripada musuh di sekeliling, saya minta Helang 1 wave off tanpa saya sendiri naik. Jadi saya sendiri stay dekat Spectre Lock 1, sementara Helang 1 bawa team saya pulang ke base untuk rawatan. Jadi semasa di sana, kami memohon bantuan unit-unit lain yang mana ada di berkaitan kawasan kami lah. Tapi malangnya tak sempat untuk mereka sampai. Saya percaya Helang 1 sempat menghantar teammate saya dah semua dah recover ke spot yang sama. Dan saya pula dibawa balik ke base untuk rawatan. Jadi sementara saya tak ada tu, yang menggantikan saya adalah Pak Wan. Pak Wan. Okey, sepanjang kita dekat base ada team GGK. So team GGK yang apa park kita orang. Then stabilize kita orang balik. Lepas tu kita balik dekat LZ Spectre drop off dengan team Ranger. Lepas tu kita swap dengan Azad. Azad balik ke base. Jadi saya berkawal dekat sebelah masjid tu. Bawah LZ Spectre tu ada bangunan tinggi, so kita berkawal dekat situ selama lama jugalah kat situ. Lepas tu kita dapat kita Ibu Pertiwi untuk rescue Ranger punya team. Okey, kita dapat apa arahan daripada Ibu Pertiwi untuk rescue Ranger team, tapi terlalu jauh, so kita tunggu Azad dengan Najib sampai di LZ Spectre. So, lepas tu kita saya serahkan kepada Azad balik lah. Setibanya saya di LZ tersebut, kami dapati ada sporadic enemy contacts di kiri kanan. Dan saya arahkan tim saya keluar untuk mencari intel. Ada intel recovered, Hafiz dan tim dia menjadi recover sama intel. Dan kami pula diserang daripada arah south east. Enemy contact bergerak daripada arah sana ke kawasan kami. Dan setelah mendapat arahan untuk membantu tim Ranger, kami dimaklumkan oleh Ranger Fitri bahawa ada satu tim dalam pergerakan ke arah Ranger pada masa itu dengan jarak 100 meter. Jadi manakan kami masih lagi dalam jarak lebih kurang 2 hingga 3 kilometer ke posisi mereka. Kami hold position dulu, saya bagi masa 5 minit untuk tim tersebut cuba rescue Ranger team. Malangnya kami dapat maklumat bahawa team tersebut kena wipe out. Dan apabila dapat maklumat tersebut, saya minta Helang 1 untuk datang pick up kami, dan kami buat satu LZ di selatan kawasan Ranger Down, iaitu LZ Rescue, jauh daripada kawasan itu. Dan once kami land ke sana, kami bergerak dalam V formation ke utara untuk mencari team-team Ranger yang down. Sampai di pinggir bandar, kami dapat enemy contact dan kami react appropriately, took down the enemy dan bergerak masuk kawasan Ranger tersebut. Di sana kami telah berjumpa dengan Mukmin. Dan Mukmin telah tembak kami. Dan beliau pun telah mati. Kami anggap Mukmin telah gila sementara dan kami menembak beliau. Dan di situ kami jumpa banyak mayat Ranger yang bergelimpangan. Ada yang tak ada tangan, ada yang tak ada kaki. Jadi di situ kami terus berusaha untuk recover all Ranger team members. Kumpul kami ke setempat dan kami menerima bantuan daripada satu lagi unit. Saya percaya GGK yang sampai bersama kenderaan. Dan kami pull off semua team yang tengah down tu, dan kami dimaklumkan juga ada satu vehicle kita di hadapan. So kami bergerak ke hadapan, repair the vehicle dan bawa balik aset tersebut. Dan juga kami recover Tuan Nick yang berada di kawasan itu juga. So once dah ramai bergerak ke arah belakang, ada yang dah mula expire, ada mula yang dah meninggal dunia. Jadi untuk mengelakkan further apa casualties, kami arahkan semua orang load up on vehicles, gerak keluar. User left your channel. Ranger,
di tengah-tengah ada tim kami dan di belakang ada vehicle yang kami selamatkan, aset kami selamatkan daripada posisi. So dalam perjalanan balik base terserempak dengan sebuah saya percaya technical, kami break contact at the same time suppress the enemy. Good job on everyone, tak ada siapa-siapa yang turun engage. Kita broke contact with professionalism and we move back to the base. Sampai user base, joined your channel. Yang wounded dan selamatkan mana yang patut. Itu saja. Okey, terima kasih Spectre. Kita teruskan kepada GK. Okey. Tambahan. GK tadi mula-mula masuk okey movement. Pasal sekali dengan Ranger sampai dekat LZ Pisang, dia punya kecelaruan Ranger pun down seorang. Lepas tu Halang datang masuk medivac. Dua-dua medic follow. Bila dua-dua medic follow tu yang tinggalkan Ranger dengan DGK tanpa medic dekat LZ Pisang. And then kita orang one by one kita orang kena hit. Lepas tu tembakan pun macam gampang. Lepas tu peluru pun tembus bangunan. One by one down. And then kita orang try bertahan juga. Lalas tak boleh juga, jadi kita orang ramai down kat situ. Kita respawn balik, try masuk untuk selamatkan DGK dengan Ranger pun sama juga. Kena wipe out situ. Tu nak kita orang kena haul balik ke base lah. Sampai last kali kita orang dapat selamatkan berapa orang DGK dengan 3 Ranger lah last kali. Cuma Tuan Azrin, dia punya enemy dia copy ya. Tembus bangunan ataupun dia campur dengan dising sekali. Terima tuan. Nanti tuan setakat ni. Tapi memang tak boleh pergi jauh lah. Simpang tanya tuan. Tadi masa kami sampai ke kawasan Ranger Down tu, mayat kebanyakan di tengah-tengah jalan. Kena ID ke apa guys? English. Ha? Lepas tu satu lagi enemy, dia hebat lah. Dia boleh curi kereta, lepas tu dia tembak GL. Oh, kena okay. GL tu. NG. Dia curi kereta NATO tadi. Kereta kita. Dia curi Coyote. Dia langgar semua. And I think kita orang recover Hafiz. Nanti Coyote kami recover tadi kan? Betul lah. Kita take out dia punya driver musuh dengan dia punya gunner dia. Dia lepas gunner dia mati, datang member dia naik balik jadi gunner. Dia punya priority untuk naik vehicle tu. Priority dia untuk naik gunner dan engage kita punya anggota. Nampak dia punya movement dia. Tu yang pasal tadi, tak tahu dising ke apa. Memang merangkak dekat bawah tingkap dalam bangunan pun kena tembak agak. Sebab since vehicle tu boleh repair, tadi kita Spectre ambil tindakan letupkan tembak sampai rosak kenderaan tu. Lepas tu kita repair balik lah. Okay, Hunter pula. Hunter? Yeah. User joined your channel. Ranger tadi daripada base bergerak ke Z Pisang lah. Ranger down tu dengan GGK naik hidup kenderaan dan di betul-betul depan bandar tu, di sini kita orang kena engage lah seperti mana GGK cakap. Dan yang sangat hebatnya musuh dia terus RPG kenderaan kita orang, dan salah satu kenderaan kita orang terus meletup dan ada banyak down lah time tu. Dan time tu kita orang pin down dan decide untuk kumpul dengan GGK, secure perimeter, dan yang mana yang down tu kita orang bawa balik lah. Dan seperti yang dikatakan, ada kecelaruan di kawasan tu, di mana time medic guard tu dua-dua medic naik ke dalam helikopter tu. Okay. Saya pun tak expect sebenarnya. Saya
sebab saya pun tak perasan saya tengah stabilize. Time tu Hakim down lah, salah seorang daripada anggota Ranger down. So ada kesilapan lah di situ. Dan lepas kita orang balik, cuma masalahnya time kita orang balik tu sekejap, Ashraf ada tak? Ada. Lama Ashraf tak ada sebab siapa yang ada kat situ tadi waktu saya balik ke bis? Ashraf seorang. Ashraf seorang, Ashraf. Tengku ada time tu. Tengku dia anak dia menangis tadi. Siapa ada kat situ? Ada kat situ ke? Yang ada titot mata dia tu. Apa yang berlaku di sana Lambert? Sebab saya tak ada, saya dekat base time tu. Masa tu sangat sibuk ya, sebab saya pun tidak tahu sebab kami tengah cari enemy pada masa tu. Memang tidak tahu dari mana lah, memang perlu sesat. Okay, lepas tu soalnya memang sangat buru arah masa titik jalan. So memang tidak dapat terkawal lah. Okay, saya dah tahu. Actually masa tengah pin down tu, masa tu aku tengah kat Aiman nak bawa masuk dalam medivac. Lepas tu somehow enemy datang dari belakang and nobody check our six saya datang. And aku nampak tapi aku taking too much time to ID the contact. So aku sendiri pun buat silap kat situ lah, sepatutnya aku immediately call the contact. And it's really, really close lah. So aku rasa that's when everyone is actually down, bersepah-sepah tengah jalan. Okay, lepas tu sambung daripada kisah tu, kita orang pun naik bersama Spectre untuk pergi ke LZ Spectre lah. Cuma kalau ikutkan sewaktu tu, saya ingatkan nak minta helang drop kita orang, tapi kita orang drop ke LZ Spectre tu pun memang hot. So saya decide untuk ignore, dismount dengan Hakim, salah seorang daripada ahli ranger, dan stay kat situ dululah. Dan lepas tu saya radio kepada mana remaining ranger yang ada di LZ Pisang untuk beritahulah apa yang berlaku, dan saya dapat info daripada Ashraf yang memang banyak sekat sana down. Lepas tu saya radio kepada Pertiwi apa yang perlu dibuat. Dan Pertiwi pun beritahu saya untuk inform Spectre untuk buat rescue mission lah. Tapi lepas discuss, disebabkan tu terlalu jauh. Dan kita orang sendiri kat sebelah masjid tu pun memang kena English. Memang tak boleh lah nak buy food untuk pergi ke sana. Memang agak suicide lah. So kita decide untuk tunggu dan hold dulu. Dan lepas tu saya dapat intel daripada Ashraf yang Ashraf dan ada beberapa JJK cuba nak selamatkan mana JJK dan Ranger yang still ada ke Aziz Pisang lah. Lepas tu, lepas beberapa minit tu, about 10 minit kot, saya dapat intel yang di LZ Pisang tu memang semua unit in a bad situation lah. Memang diorang kena pin down, Ashraf pun dah macam cicak kepanasan dah. Itu kat saya. Macam mana cicak kepanasan lah? Saya pun tak tahu. Saya tak cekul lah. Tapi situasi dia sangat getih. Saya dengar pun kesian. Kalau boleh saya lari ke sini. Dekat LZ Pisang tu dengan letupan dia, dengan machine gun dia. Suruh dia hold and then lepas tu lost contact. Waktu tu saya assume memang dia pun dah arwah lah. So kita orang mana ranger yang tinggal naik bersama Spectre dengan helang satu pergi ke rescue. Ada tadi ada LZ rescue untuk selamatkan JJK dan ranger yang ada di situ. Dan apa yang jadi selepas tu seperti apa yang Spectre beritahulah. Kita orang time tu memang embed sekali dengan unit Spectre. So itu saja daripada saya. Okay, terima kasih. Oh, jadi tadi JJK, Spectre dan juga apa nama? Ranger tak? Ranger. Dia lebih tertumpu kat situ je lah tadi. Dia lebih tertumpu pada sistem operasi lah. Spectre lebih sangkut dekat bahagian
masjid dekat Spectre Lock Kijana tu. Cuma halfway through yang kami pergi selamatkan apa team kat belakang Razi Pisang. Okey, terima tuan. Okey, bye-bye Tito. Okey, SNS. Okey, sekejap malam. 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 Okey, untuk hari ni SNS tak ada banyak action lah. Kita buat hari ni hari ni jalan-jalan tengok FPS je. Cuma user left your channel. Starting tu ada action sikit bila pertengahan tak ada. User joined your channel. Kita dah dekat sampai kat perkuburan dekat kita punya end of patrol tu baru ada sedikit pergerakan enemy lah. Tetapi setakat ni rasa kita yang kita check enemy yang kita dapat bunuh tiada sebarang intel. Cuma kalau boleh minta pilot tolong ID target dulu lah. Sebab pilot dah tembak pertiwi dengan kita punya engineer direct hit. Tak ada CV kan tadi? Tak ada CV, direct hit. Ada CV mati? Ada CV mati. Tak pasti lah sebab tadi pun tiba-tiba kita tengah check enemy ya. Tiba-tiba apa, ada tembakan daripada heli. So minta pilot tolong double check lah. Tengok, tolong pasti lah sebelum tembak oh, pastikan betul-betul enemy. Sebab takut jadi macam tadi lah, blue on blue, friendly fire. So untuk hari ni SS tak ada apa-apa. Itu saja untuk setakat ni. Ada apa-apa team-team SS yang lain nak cakap? Tak ada. Sedap makan. Okay. Track tu je. Okay. Okay, terima kasih tu. Cuma kita rasa kita kena buat lagi satu SOP lah. Bukan sahaja pilot eh. Saya rasa fire team pun, kalau fire team leader pun, kalau notice ada friendly air unit dekat area tu, kena reform dia dulu lah. Fire dia alert lah. Dia boleh tembak. Mungkin kita pun tadi SAS pun dia tak apa, dia tak notify air unit. Jadi yang jadi blue on blue lah. Tapi tak tu itu biasa lah. Mati kena tembak dalam military. Real life pun selalu juga berlaku macam tu. Cuma tak dihebohkan sahaja. Ada siapa-siapa lagi nak lambat on the floor? Frame rate tadi memang kacau sikit lah sebab saya memang pecahkan grup banyak. Jadi, user left your channel. AI tak adalah overwhelmingly ramai sangat untuk tempat kami. Tapi manakan ada 4 atau 5 AO, 5 dan banyak. Semua orang ada AI, kira ramai juga tadi semua. Minta maaf tuan, tapi FPS tadi memang sangat-sangat juga lah tuan. Tak apalah, itu saya pun tadi. User left your channel. User joined your channel. Kita sebab saya pecah kepada 5 kawasan yang berlainan kan. Jadi semua tempat activate AI. Jadi itu memang saya jangkakan akan jadi macam tu lah. Helikopter pun macam user left your channel. Yo-yo. Berkenaan dengan tembus dinding tu, itu mungkin macam mana tadi Apek ada cakap, mungkin ada bug pada bangunan lah. Bangunan MDG tu mungkin ada problem sikit lah. Yeah. Okay, ada apa-apa lagi tak sebelum kita akhirkan kita punya operasi hari ni? Cuma saya nak inform nak maklumat yang Spectre team did quite really well. I'm really proud of you guys. Good job. You done. Terima kasih. Saya pun nak cakap, nak ucap tahniah lah kepada DBK. Power Ranger. Ranger dan juga sebab koordinasi. Nampak koordinasi antara tiga dan kita berkenaan dengan operasi apa nama operasi Jelangkung tu, insyaallah kita dapat kalau tak ada apa-apa bukan. Okey, saya ucap terima kasih sekali lagi dan semua boleh bersurai. Assalamualaikum. User left your channel. Waalaikumsalam. Minta save siapa save?
User left your channel. Tak ada apa-apa. SFP. Atas sana safe. Atas tu banyak tu kan? Boleh ni. User disconnected from your channel. Spectre unit, siapa yang tak dapat user left your channel. Tag kita tahu. Kena fix your tag as soon as possible. Oh, ya Tuan Azad, saya. Salik. User in your channel timed out. Saya tak pasti awak ni hilang ataupun user left your channel. User entered your channel. User left your channel. Pernah lagi? Dari tempat lain nak duduk. Azab suruh terus ni. Cepat, aku suruh bunuh diri. Kenapa? Bicara dia. User joined your channel. Aku tengok kiri ni. Spectre. Spectre, kita bergerak ke channel Spectre sekejap lagi. Untuk debrief. Tunggu. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Jom terus. Satu game. Hakim. Kita nak makan enemy. PUBG lah, jom. Aku kena tidur tu. Esok lagi kerja. User left your channel. User left your channel. Flip. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User was moved out of your channel. User left your channel. User left your channel. Eh, tengok misai aku. Habis saya ko. User left your channel. Baru tumbuh. User disconnected from your channel. Nah, sini wahai rakyat jerita. Oi, boleh hilang kepala ni. Oi, oi. Aku dah langkah ni kau yang mayat. Nah, sini semua. Hari ini kita akan memberontak. User left your channel. Setuju. User left your channel. Askar apa ni? Patrol 5, patrol 5 sekarang, patrol 5. Kau buat muka kau bedak, kau buat muka bedak kau bedak. User left your channel. Nampak ni, kencing je, kencing. Patrol kau bedak. Hakim. Please
Batu Hakim. Gayat tu tadi. Takut helikopter crash eh. Siapa ni? Ashir. Oh, Ashir. Haidau. Macam dia nak kasi balik. Kenapa dia? Macam mana nak kasi balik dia? Kenapa? Kasi animation ni. Tak sangat umai dengan mulut. User left your channel. Okay, macam apa? Ah, jadi badan mana macam tadi. Aku keluar dulu. Tadi sampai kat okay, bye bye. Okay. Yang baru-baru ni yang seronok lah kau. Boleh lah, tapi FPS 10. Ha? Ah, biasa lah tu. Biasa lah. Biasa lah tu. User left your channel. Itulah, jumpa lagi eh. Sebab ni kalau you pun fight nampang tak payah lah tertonjol macam tu. Tahu lah game, aku stress tadi. Aku sampai base tiba-tiba kalau tak kita dua. Tapi aku dah shutdown, restart balik. User left your channel. Drive. The right sekarang. Kau jangan harapkan ni, jangan harapkan si apa Amber ni, kejap lagi ni. Kalau jaya dia ni. Thank you.
User left your channel.
bukan satu idea. Masuk channel 77.7. Jap, aku ambil. Sin dah mati dah. Mana order disconnect, shit. 77.7. What? Hello, boleh kita ambil angkat orang? Boleh ambil tadi? Angkat. Tadi kan, apa kamu buat tadi? Oh, tadi aja eh. Rope lah tu shot. Kau extend ke lagi? Extend lagi. Scroll. Kau ready, kau sabar. Aku cakap apa tu tengku, selamat tinggal. Masih baru kau fly. Okay, sekejap. Jadilah, kita letakkan selalu laut kat mana-mana.
cari tempat. Sekarang tak kawal masjid. Pasal, tengok. User left your channel. User left your channel. User left your channel.
User joined your channel. User left your channel.
Channel switched.